Mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Melayang serindik di atas permatang, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata, selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Dari Rauk pergi ke Pontian, terus pula ke Kuala Perlis. Harap semua berikan perhatian. Mohon saya mulakan majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Diwarna. Yang berbahagia program Dr Saralah Cetia, pensyarah Pusat Pengajian Psikologi Gunaan, Dasar dan Kerja Sosial SAPSP Universiti Utara Malaysia. Yang berbahagia panel jemputan Datuk Naran Singh, anak lelaki asal Singh, Peguam Bela dan Peguam Cara Ms. Naran Singh & Co. Yang dihormati Superintendent Nur Ain bin Zainuddin, Penguasa Kastam Alan Ejen KLIA. Yang dihormati tuan-tuan dan puan-puan serta hadirin sekalian. Sarung isi inti di bawah budak sambil berlari. Kehadiran semua sangat dihargai. Moga majlis berkuri. Petik kenanga indah disemat, gubahan diolah bawa berangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan, mengaminkan bacaan doa, memohon keberkatan. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan Saudara Muhammad Faid bin Muhammad Lazim untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Itu kita lakukan acara dan saya untuk apa dikejar tidak pun dapat رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإخواننا للذين ولا تجعل في قلوبنا الذي ربنا إنك رؤوف رحيم. يا رحيم هذه البروجرام بالكل untuk melahirkan kurniaan yang tidak terbaik. Jadi hamba-hambamu yang sudah bersyukur di atas nikmatnya kami. Yang mengetahui di sini ingin menimba ilmu sangat luas bagi mengatakan dan sebagai kamu itu kurang kita program ini kurniakanlah kepada kami apabila ilmu sehingga hati-hati kami dengan cara tidak yang sempat dengan benar menghadapi hati satu al-ikram kami mendapat jabaran dan mampu Okey. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada saudara Muhammad Faiz bin Muhammad Lazim atas bacaan doa itu tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkat. Hadirin dan hadirat yang dikasihi sekalian, alhamdulillah syukur kehadrat ilahi dengan limpah kurnianya dapat kita bersama-sama berkumpul pada petang yang berbahagia ini.
bagi menjayakan program siri Coffee and Chat Jenayah Narkotik, Keadilan Mengikut Undang-Undang, Anjuran Executive Education and Professional Development EEDP Universiti Utara Malaysia dan Anjuran Bersama Pelajar-Pelajar Sarjana Sains Correctional SAPSP Kampus Sintok dan Kuching Sarawak. Hadirin yang dikasihi sekalian, sebelum saya menyerahkan majlis ini kepada moderator, terlebih dahulu izinkan saya menceritakan sedikit latar belakang moderator program dan panel jemputan hari ini. Moderator program kita hari ini iaitu Yang Berbahagia Dr Saralah Dewi Mariam Darren Chitia, dilahirkan di Port Dickson, Negeri Sembilan dan merupakan salah seorang pensyarah kanan di SAPSP UUM yang mempunyai pengalaman selama 12 tahun serta mempunyai latar belakang dalam bidang sains correctional. Bidang yang beliau cuburi ini telah memberi peluang yang baik untuk beliau bertemu dengan pesalah jenayah, terutama generasi muda, memahami psikologi dan mendengar masalah mereka serta mengaplikasikan kaedah correctional kepada mereka. Beliau juga banyak bekerjasama dengan pihak polis dan penjara bagi memahami banduan muda iaitu fokus utama beliau. Beliau juga banyak menerbitkan buku dan artikel, antaranya 2 buah buku telah diterbitkan, 45 artikel dalam Proceeding, 33 bab dalam buku, 35 artikel dalam jurnal yang dikaji bersama rakan dan 4 penerbitan Scopus Q1, Q3, Q4. Selain menjadi pensyarah kanan, beliau telah mengembangkan karier beliau untuk khidmat masyarakat dengan menawarkan sesi kaunseling percuma. Beliau juga banyak menjalankan program kepada remaja untuk memberi kesedaran mengenai aktiviti jenayah dan mendedahkan hukuman jenayah yang dikenakan. Terdapat banyak lagi pencapaian yang dicapai oleh beliau dalam bidang correctional terutamanya. Seterusnya, panel pertama kita iaitu Yang Berbahagia Dato Naran, anak lelaki asasin, merupakan seorang peguam yang berpengalaman luas selama 27 tahun di Mas Naran Singh & Co. terletak di Ipoh, Perak. Beliau dilahirkan di Kota Baru, Kelantan dan telah berkahwin bersama Datin Baljit Kaur, anak perempuan Mahinda Singh serta telah dikurniakan 2 cahaya mata. Pada tahun 1987, beliau telah melanjutkan pelajaran di SEMA College Penang A-Level. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran ke luar negara di London University pada tahun 1991 dalam bidang undang-undang. Sebelum beliau menjadi seorang peguam, beliau pernah bertugas di Hospital Besar Pulau Pinang sebagai pembantu perubatan pada tahun 1980 hingga 1989. Bidang pengkhususan beliau antaranya ialah Undang-Undang Jenayah, Undang-Undang Sivil dan Undang-Undang Keluarga. Beliau juga telah berjaya mengendalikan banyak kes seperti di bawah Seksyen 39B-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952, lebih kurang 650 kes, manakala Seksyen 302 Kanun Kesesaan lebih kurang 500 kes. Selain itu, kes dan rayuan jenayah dan lain-lain seperti di bawah Seksyen 39A-2, 39A-1, 12-2, 15-1 Akta Dadah Berbahaya 1952, Seksyen 304-A, 307, 376, 377 Kanun Kesesaan dan lain-lain lagi, kira-kira lebih 450 kes. Bukan itu saja, malah kes pengadilan keluarga dan sivil seperti kes penceraian, tanah dan kemalangan lebih kurang 330 kes. Apa yang saya dapat simpulkan bahawa Datuk seorang yang mempunyai pengalaman yang sangat luas dalam bidang undang-undang. Seterusnya, panel kedua kita iaitu Yang Dihormati Superintendent Nur Ain bin Zainuddin merupakan seorang penguasa kastam sebagai Ketua Unit Kawalan Ejen di Kompleks Kastam Kargo KLIA, berumur 32 tahun yang mempunyai pengalaman kerja di Jabatan Kastam selama 5 tahun. Taraf pendidikan beliau ialah Sarjana Muda Komunikasi dengan Kepujian, Komunikasi Korporat di UNICEL pada tahun 2012. Selepas itu, beliau melanjutkan pelajaran ke peringkat Sarjana Sastra, Komunikasi dan Media Pengajian di UiTM pada tahun 2019 dan seterusnya, beliau telah berjaya menamatkan pelajaran beliau di peringkat tertinggi iaitu dalam PhD, Pengajian Komunikasi dan Media di UiTM Shah Alam pada tahun 2021. Dari segi
pengalaman kerja beliau pernah bekerja sebagai wartawan di grup Current Craft Sendang Berhad pada tahun 2013 hingga 2014. Selepas itu, beliau bekerja di bahagian pemasaran dan perhubungan awam di Lubrimax Manufacturing Sendang Berhad pada tahun 2014 hingga Mac 2016. Dan seterusnya, pada tahun 2016 hingga kini, beliau bertugas di Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Tak molek jika ada alu, tiada lesungnya. Tak guna jika ada dayung, tiada perahunya. Tak berkat ilmu tanpa amannya. Tak lengkaplah majlis jika tidak ada yang berbicara. Oleh itu, bagi tidak membuang masa, saya selaku pengacara majlis dengan ini menyerahkan majlis ini kepada yang berbahagia, Dr Saralah Devi Mariandarim Cetia, selaku moderator program Coffee and Chat Jenayah Narkotik Keadilan Mengikut Undang untuk memulakan program. Majlis dengan takzimnya mempersilakan. Hello, selamat tengah hari. Hi everyone. Sekali lagi kita bertemu dalam siri Coffee and Chat. Coffee is yours, chat is ours. Be with your coffee. Again, today we are here 20 Februari 2021, hari Sabtu, 3 to 6 with hot topic about Jenayah Narkotik, Keadilan Mengikut Undang with our famous Dato Naran and Superintendent Puan Ain. Before we move on, I would like to introduce you to our Director of EEPD, Dr. Mavinda. She would like to say hi and welcome to everybody. Proceed, Dr. Mavinda, Associate Professor Dr. Mavinda, please. Right. Thank you. Very good evening to all, especially to Dato Naran Singh from Ipoh. I'm also from Ipoh. I'm from Bercham. Okay, so harapan saya hari ini adalah tajuk yang akan diperbincangkan iaitu jenayah narkotik, keadilan mengikut undang-undang di Malaysia ni. Saya harap tajuk ni boleh dimanfaatkan oleh semua para peserta untuk hari ini. So tolong student-student yang mengikuti program ni, I hope there's some uptake from it And Puan Nur Ain saya pernah bekerja dalam Jabatan Kastam sebanyak 18 tahun sebelum saya masuk UUM. So terima kasih sangat untuk sudi join kami di sesi ni. And first of all, I would like to also thanks to the moderator yang idea dia ni Coffee and Chat is very good actually for knowledge sharing Alright, so please proceed, Dr. Saralah. Thank you. Welcome. Thank you very much, Associate Professor Dr. Mavinda. Beliau adalah Pengarah Executive Education and Profession Development. She will be leaving us soon because she's having some other meeting. She's here to welcome both of our panels and you guys. Right, okay. Yes, Dato Naran, how are you? Okay, good afternoon to everybody. Terlebih dahulu ucapkan terima kasih lah kepada juruacara majlis. Suara memang merdu lah. Juga pada Dr. Mavinda dan yang dihormati moderator kita, saya terlupa moderator Dr. Saralah, juga rakan saya Superintendent Puan Ain Zainuddin daripada Kastam. Lalu kita minta maaf lah sebab terlewat sedikit kerana technical problem. Dan saya juga ucapkan terima kasih pada penganjur anjuran yang saya dapati Executive Education and Professional Development EEPD bersama-sama dengan pelajar-pelajar sains correctional daripada kampus Sinto dan juga daripada Kuching Sarawak. Walaupun saya telah dipuji-pujikan mengenai latar belakang saya sebagai seorang peguam, tapi saya nampak hari ini panel pun begitu bijak, terutama Dr. Saralah dan juga Profesor Dr. Mavinda juga ada banyak pengalaman sama-sama dengan rakan saya rakan Kastam ni. Tetapi saya selalu diminta atau dijemput untuk memberi satu blog. Setakat yang saya boleh, saya cuba. Sebab saya percaya pada kongsi pengalaman kita, idea kita demi kesejahteraan negara kita. Dan perkataan tajuk pada petang ini ada agak bagus juga, keadilan mengikut undang-undang. Bagi saya, keadilan ini satu perkataan yang begitu luas lah. Sama ada kita dapat satu keadilan atau tidak, ini bergantung pada sesuatu kes. In fact, ini there is no justice. At times there is no justice. Tapi there is fairness, certain amount of fairness.
Kalau kita nak harap pada keadilan 100% itu, kita akan kecewa. Kita tak dapat. There is no justice at all when you compare. Sebentar lagi bila kita bincang, ada beberapa soalan yang dikemukakan oleh peserta-peserta pada hari ini adalah memang baik. Dan saya juga difahami ada peserta daripada Bukit Aman, lebih kurang 40 pegawai, 15 daripada Bukit Aman dan 20 dari seluruh negara. Dan kita akan selepas akhir pada persidangan ini, kita mungkin dapat bertemu lagi bagaimana kita dapat mempertinggikan, terutama berkaitan dengan penagihan dada dan juga kes-kes terorisme. Itu saja setakat ini mungkin. Alright. Thank you so much, Dato. Kita sangat menghargai sikap Dato yang sangat rendah diri. Namun, Cik Diana tolong tayangkan gambar sedikit video tentang Dato Naran. Let's watch this progress and this law and jurisdictional. Cik Diana, technical, please. One, two. Okay, nice. Very good. Thank you. Trong thời gian trong trại giam bên đấy thì bạn nghĩ đến điều gì nhiều nhất? Em nghĩ đến bố mẹ.
Em nghĩ đến đất nước và em rất muốn được chuyện gì. Dự định sau khi trở về thì bạn sẽ làm gì? Em cũng chưa biết làm gì cả, nhưng mà em có lẽ là em thích việc đi diễn. Giống như làm diễn viên vậy, em muốn là như vậy. Alright, thank you very much, Miss Diana. Daripada bahagian technical, wonderful. Dato, how do you feel looking back at these pictures, you know? Yeah. I can imagine my father also that kind of style of, you know, holding camera. It's beautiful. You're still looking awesome, you know? Thank you, thank you, thank you, thank you. Alright. Okay, tanpa melengahkan masa, kita pergi kepada penceramah kita yang kedua, Superintendent Puan Ain. Thank you so much for being with us, Puan Ain. Puan Ain merupakan seorang pelajar PhD juga yang telah menghabiskan PhD, sedang menunggu official letter mengatakan doktor. Selain daripada Superintendent, akan ada Superintendent Dr. Puan Ain. Wah, perlu ada satu kolom yang besar, kena syorkan kepada pihak custom untuk tambah kotak-kotak dalam tu untuk isikan. I'm very happy she going to have soon, you know, called as Dr. Ain. However, Puan Ain, can you say a few words of introduction about yourself? Puan Ain, your line is breaking. We can't hear you. Try to use earphone, Puan Ain. While Puan Ain is connecting back to us, right? Connecting back. Cik Diana, can we play Superintendent Puan Ain's video while waiting her to connect back to our system? Cik Diana, technical? Alright, itu dia sedikit pengenalan tentang Superintendent Puan Ain. You are back. Puan Ain, say a few words. Besides kami telah kenalkan Puan Ain, we want to listen to you also, please. Alright, saya bukan orang kata banyak pengalaman dalam Islam, tetapi saya boleh mengikut dan sedikit berkenaan dengan yang berkaitan antara narkotik dan undang mengikut keistimewaan untuk petani kopi. Okay. All right. Puan Ain, your line is still breaking. While we are continuing with Dato Naran, maybe you can take some time to adjust the system over there. She's in Kuching, Sarawak. Is it Puan Ain now? Di Kuching, Sarawak ke Puan Ain? Okay, okay. KLIA. How's KLIA now? How's KLIA now? Mesti sunyi sepi.
the chat finds yeah. All right. Okay. Thank you, Puan Aina. I'm still having some problem technically with Puan Ain while she is, checking her technical side. I think, yeah, sampainya masa kita bersama-sama dengan penceramah kita dalam edisi siri Coffee and Chat, Jenayah Keadilan. Jenayah Narkotik Keadilan Mengikut Undang-Undang. So kita persilakan penceramah pertama kita, Dato Naran. Dato, let's have it's a casual talk. You can use Dewey language. Be with your coffee because it's coffee and chat. But coffee is yours, chat is ours. Yeah, right. Oh, that's fantastic. Right. Okay. So let's listen. Dato, what do you think about this topic today? And maybe you can share with us a little. After that, we have list of questions for you actually. Sure. Kami sebenarnya dalam dilema ni, Dato', tentang keadilan mengikut undang-undang, terutamanya dalam jenayah narkotik. So I'm going to give the platform to you for another 30 minutes. The 30 minutes is solid yours. Okay, thank right? you. Okay. Thank you, Doctor, and everybody who is attending today's talk. Doktor, berkaitan dengan tajuk ni, saya nak teruskan mungkin dengan kes-kes jenayah keadilan demi kes-kes jenayah ni. Kalau kita ikut pada kes-kes narkotik ini, dia akta yang berkaitan adalah akta dadah berbahaya atau drug and addiction, dan juga akta-akta yang lain terpakai dalam kes-kes jenayah narkotik adalah akta keterangan The Evidence Act dan juga Criminal Procedure Code atau kanun acara jenayah. Dan dalam kes jenayah ini, pertuduhan yang dikenakan kepada orang tangkapan ini juga bergantung kepada jumlah dadah. Jumlah dadah, jenis dadah yang dirampas. Dia mula daripada yang kecil sekali, kesalahan yang kecil sekali adalah di bawah Seksyen 12(2) Akta Dadah Berbahaya, di mana penjara adalah kurang daripada 5 tahun dan boleh didenda juga. Kedua lepas itu adalah 39A1. Saya nak cerita tentang pertuduhan ini sebab penting apabila kita gunakan perkataan keadilan kes jenayah narkotik. Bagi kes 39A2 yang digelar di bawah 39A1 itu adalah contohnya heroin. Berat dia 2 gram hingga 4.9 gram. Dan ganja adalah 20 gram hingga 50 gram. Saya cuma akan beri perhatian pada heroin dan ganja. Memang terdapat banyak jenis dadah yang lain, tapi kita akan ambil masa yang banyak. Kita utamakan 2 jenis dadah ini. Di bawah Seksyen 39A1 ini, hukuman penjara yang boleh dikenakan adalah 2 tahun. Mandatory 2 tahun hingga 5 tahun. Dan mesti kena sebatan rotan 3 hingga 9. Jadi yang paling minimum adalah 3 sebatan rotan dan paling tinggi adalah 9. Dan bagi kes yang ketiga itu ada di kategori sebagai 39A2, iaitu di bawah satu peringkat kes 39B, kes gantung, satu peringkat bawah ni. Kes 39A2 ini adalah kes-kes yang dikatakan memiliki dadah bukan sebagai pengedar. Jadi ada ketikanya tertuduh akan ditangkap di bawah Seksyen 39B, kemudian pertuduhan akan dipindah, akan ditawarkan, adalah kes 39A2 ni. Di mana contohnya heroin. Heroin itu 5 hingga 14.9 gram, kamu disifatkan di bawah Seksyen 39A2. 15.9 is the maximum. Kalau just 0.2 to 15 gram, you masuk dalam kategori 13B. Nah, ini keadilan kes jenayah narkotik. Ganja 50 gram hingga 200 gram. Penjara dalam kes 39 ini adalah paling minimal 5 tahun. Paling maksimum 30 tahun. Sebatan betul sekarang 15 sehingga 24. Dan bagi kes 39B ini, jenis dadah heroin kalau 15 gram ke atas kamu akan disifat sebagai seorang pengedar, dan ganja adalah 200 gram. Dan hukuman dalam kes 39B ini adalah gantung sampai mati.
Dan hari ini saya akan beri perhatian terutama kes 9B ni, di mana hukuman adalah mandatory. Dan soal-soal yang akan ditanya juga banyak bergantung pada kes 9B saya dapat lihat. Jenis tangkapan. Bagaimana ini ditangkap? Dia daripada saya tahu pegawai polis dari kiraman yang narkotik juga. Kalau yang pertama saya akan kategori yang pertama itu spontaneous. Spontaneous maksud polis sedang membuat pemeriksaan atau sekatan jalan, mereka datang buat pemeriksaan di kawasan perumahan, tiba-tiba tangkap seorang itu, spontaneous arrest. Dan apabila pemeriksaan diperhatikan daripada fizikal atau dalam kereta, dalam motorcycle, daripada badan, dijumpai dadak, ini ada saya kategorize sebagai tangkapan spontaneous. Tangkapan yang kedua, jenis kedua adalah tangkapan bertindak atas maklumat. Ada seseorang itu telefon atau memberi maklumat kepada pegawai polis, terutama pegawai narkotik atau anggota narkotik, dan bertindak atas maklumat ini akan ditangkap. Jenis begini saya katakan bahaya, keadilan. Sama ada orang yang tangkap itu dapat satu keadilan. Sebab dalam kes ini adalah hukuman mandatory gantung. Dan soal-soal yang ditanya sama ada kita kena mansuhkan hukuman gantung. Tapi kita kena mengambil kira di sini bahawa ada orang-orang tertentu boleh dianiaya. Boleh di pejabat, macam pejabat Dr Saralah. Orang tak suka dengan Saralah. Saralah sedang mengajar di KLIA atau dalam kolej di hebat ke. Dan sesiapa pergi letak dada dalam office dia, letak dada dalam drawer dia. Lepas itu kata Dr Saralah menjual dadah pada pelajar-pelajar di universiti. Atau kita hantar kereta pada servis, atau kita pemandu kita bawa kereta itu tak suka dengan kita, nak aniaya kita, letak dada di bawah kursi pemandu tadi. Lepas itu beri maklumat kena tangkap. Maklumat ini juga bahaya. Sebab itu kita ada undang-undang. Kita kena mesti proses. Ada proses. Bukan sebenang-benang ni kita beri gantung orang itu. Dan tangkapan jenis kategori tadi, tangkapan spontaneous, tangkapan maklumat, dan tangkapan yang ketiga ini yang paling bahaya. Yang kita panggil tangkapan projek. Projek atau kes AP, agent provokasi. Agent provokasi. Ini yang paling bahaya. Banyak peguam takkan ambil kes. Bila dia tahu kes itu kes projek atau kes melibatkan agent provokasi, dia tidak akan kendalikan kes itu. Dia takut. Sebab kes ini dari pengalaman saya selama 9 tahun sekarang, kalau 10 kes, 9 mungkin akan digantung. Sebab bahaya. Kes projek ni adalah kes, kalau kita lihat pada Akta Dadah Berbahaya Seksyen 40 A, dia adalah seorang anggota polis yang dilantik atasan narkotik menjadi sebagai seorang pembeli. Jadi AP ni, agent provokasi ni, dia dapat maklumat selalunya pada sumber. Ada seorang sumber sama AP ni, orang itu jual dada. Contohnya dia kata Dato Naran ada jual dada. Jadi dia bagi tahu sama AP ni. Jadi AP akan bertemu sumber ini akan bawa. Sumber ini juga dilindungi di bawah Seksyen 40. Sumber ini tidak boleh didedahkan nama beliau dalam mahkamah. Sumber akan beri maklumat pada agent provokasi. Jadi agent provokasi akan pergi jumpa dengan penjual yang disyaki penjual dada. Tapi saya amat sedih dalam negara kita. Saya percaya sehingga hari ini Seksyen 40A dan 40 harus dimansuhkan. Kita sebab we have not gone, our people are not really developed. Kalau perangkap ni, kalau agent provokasi ni di Eropah, saya belajar di London, saya baca banyak kes, terutama dalam negara-negara barat lah, AP ni, agent provokasi ni, dia pergi jumpa, bila dia pergi jumpa dengan, katalah kita bagi contoh Ahmad, kamu ada jual dada. Ahmad kata saya tak jual dada, saya tak jual. Dia berhentikan setakat itu saja. Tapi dari pengalaman saya, bila AP itu dilantik, dia jumpa dengan Cimat kata saya tak jual, tak apalah, cubalah besok. Hari ni tak apa, ambil telefon nama pula. Lepas itu besok telefon lagi. Ahmad dapat. Ahmad kata tak ada dapat. Cuba dapat. Bila boleh dapat? Lepas itu Ahmad terpaksa dalam keadaan ekonomi kita mesti ingat, we are still third world. Banyak orang bukan belajar lagi.
banyak kalau kita buat statistik, kalau kita buat statistik ini, kebanyakan orang yang jadi pengedar atau jadi kes di atas Nabi adalah orang-orang yang kurang pelajaran, orang-orang yang tidak kampung, terutama kaum India, kaum Melayu, ramai. Sebab AP ini pergi pucuk punya pucuk, akhir sekali dia jadi mangsa. Jadi bagi saya entrapment dia mesti ada batas. Jadi dalam kita, bila kita terlibatkan AP ini, dia ada batasan. Ada batasan. Setakat mana AP atau sumber AP itu itu boleh main peranan. Setakat mana sumber yang memberi maklumat main peranan. Sebenarnya kalau sumber itu dia datang, dia bagi memperkenalkan saja, dikenalkan pada polis, ini Cik Sami yang jual, dia akan pergi. Tapi bukan, kalau buat macam itu, Sami takkan jual. Sumber akan duduk sama, kata ini kawan. Galakkan dia. Takut dia boleh beli, dia kawan saya jual dengan dia banyak kali. Perkataan ini tidak, keterangan ini tidak bawa ke mahkamah sebab sumber tidak boleh diperdengarkan. Jadi dalam negara kita, bila ejen prokata seorang saja datang memberi, baca section 10 bila seorang AP datang mahkamah beri keterangan, kata saya memang deal dengan dia, mahkamah hakim akan percaya 100% dengan AP itu. Jadi kalau percaya pada dia, macam mana kita nak to disprove, kata tak buat, macam mana nak disprove? Sekarang kes-kes banyak kalau you baca dengan telefon call, AP kita buat panggilan dalam mahkamah, kata mana bil, tutup telefon bil, semua dah buat panggilan, mahkamah kata tak perlu, kita percaya dengan dia. Dia ada sebab dia ada aniaya. Tapi memangnya kita dah dapat buktikan peranan seorang AP sudah melebihi batas. Ini tak ambil tahu. Rakan saya ramai masuk parlimen. Ramai yang masuk parlimen. Saya nasihat mereka berkuam, cabarlah dalam parlimen. Ini bukan satu keadilan. Ini tak ada keadilan. Kalau kita nak pergi sekali saja. Jadi itu bagi saya kes projek ini, kes AP ini tak ikut lunas undang-undang di negara kita. Dan juga kalau kita ambil kira sekarang, kalau seorang ditangkap spontaneous, 20 kilo, 1 lori ganja contohnya, tangkap spontaneous. Dan seorang maklumat, orang yang dapat maklumat pergi rumah dia, ambil juga katalah 1 tan dadah. Ada dia kes-kes mereka ini boleh dipikir sebagai seorang memiliki. Tapi kes AP heroin saya kata 15 gram tadi, ganja saya kata 200 gram. Tetapi kalau tangkap dengan 20 gram jual pada AP, 20 gram saja, kamu akan digantung. Jadi mana ada keadilan, seorang ditangkap dengan 200 kilo boleh lepas daripada tali. Sedangkan seorang yang ditangkap dengan 20 gram saja, sebab dia deal dengan AP, dia akan digantung. Jadi mana kita cari keadilan? Kalau kita ikut artikel 8 Perlembagaan Persekutuan, artikel 8 of the Federal Constitution, all person are equal before the law and entitled to the equal protection of the law. Jadi mana section artikel 8 terpakai dalam kes-kes pengedaran dadah, terutama dalam kes AP. Alright, Dato, I would like to interfere a little, right? Bila Dato share tentang hukuman gantung dan hukuman gantung sehingga mati ya sekarang, kalau dulu kita ada hukuman mati dan hukuman gantung sehingga mati. That has been changed, isn't it? No, you see, Doctor, we use gantung sampai mati. Dulu sebelum ini memang dihukum gantung. Gantung. Kalau orang itu digantung, dia tak mati. Dia cases digantung, dia tak mati. Jadi bila kita dah turunkan, lepaskan dia. Jadi gantung sampai mati maksud dia,
Kalau sekali gantung tak lepas tu lah, dah lepas kali itu dia tak mati lagi. Gantung kali kedua, gantung kali ketiga, kali sehingga dia mati. Itulah maksud gantung sampai mati. Gantung di leher, now. Right. Sampai mati. Alright, it's very interesting, Dato. But then, the interesting sample that you use, that ada orang letak something in Dr Saralah punya laci, that was scary. Okay, why you use me as sample? No, doctor, because today you're a moderator, just to make things easier, because it's very dangerous. That is where it is very important when you on maklumat. That's why I say a spontaneous arrest, different when you bertindak atas maklumat. You see, because the perkataan today is keadilan, will that be justice? You see, even Puan Ain is working in the custom department. I do cases at the airport. Anybody can fix her up, you know. It's very easy to fix up, you know. So what I'm trying to say, it's easy. Bertindak atas maklumat is very easy. Puan Ain has got a PhD today. Some senior officer, some junior officer may not like her. Essentially, but it's just implant in the house, implant in the office, implant in the car. So what I meant just now. But not specifically, Dr. Saralah is dealing with that. It's kind of you are giving them some plan to do it. We have 75 participants listening, and out of 75, just nice 50 are all police officers, higher ranking. However, when we are talking about hukuman gantung, I like to bring the participants to the feeling of hukuman gantung. Untuk itu, Cik Diana, please play our first video on hukuman gantung. Dato, you can have 2 minutes of rest while we are playing this video, and I'll come back to you again. Cik Diana, Should be hearing the answer. 5 minutes. உங்க பேரு? பாலு என்கிற பாலச்சாமி. அந்த அடையாளம்? இடது முன் தோள்பட்டையில் குண்டடிப்பட்ட தழும்பு. வலது பின் தோள்பட்டையில் கருஞ்சிவப்பு மச்சம். இதில் ஒரு கையெழுத்து.
குற்ற எண் 457 இபிகோ 121 122 396 பிரிவின் கீழ் சிறப்பு துரித விசாரணை நீதிமன்றம் உங்களுக்கு தூக்கு தண்டனை வழங்கியிருந்தது. நீங்கள் உங்களை ஒரு போர் கைதியாக பாவித்து சுட்டுக் கொன்று உங்களது மரண தண்டனையை நிறைவேற்ற வேண்டும் என்று முறையிட்டீர்கள். உங்களது முறையீட்டை உச்ச நீதிமன்றம் டிஸ்மிஸ் செய்து 3 தூக்கு தண்டனையையும் உறுதி செய்தது. தேச துரோக குற்றம் தொடங்கி மரண தண்டனைக்கான 3 பிரிவுகளின் கீழும் உங்களுக்கு தூக்கு தண்டனை நிறைவேற்றப்பட இருக்கிறது. நீங்க கடைசியா ஏதாவது சொல்ல விரும்புறீங்களா? யாரை எதிர்த்து எதுக்காக ரத்தம் சிந்தி போராடுறோம்னு தெரியாம குழம்பி போன இந்த காலகட்டத்துல எல்லா பிரச்சனைக்கு பின்னாலேயும் மறைஞ்சிருக்கிற ஒரே எதிரி தனி உடைமை தான். மக்கள் விடுதலைக்கான ஒரே வழி பொது உடைமை தான். உலக மக்களுக்காக மனப்பூர்வமா என் உயிரை கொடுத்து இதை உணர்த்த விரும்புறேன். இன்குலாப் ஜிந்தாபாத். லிங்கம், சார், கதவு திறக்க முடியல. உள்தாப்பா போட்டுருக்கு சார்.
Yes, Dato. Just for the audience who have the feeling, although this is not narkotik, but kita tengok bagaimana ada pihak yang terpaksa menjalankan tanggungjawabnya terhadap undang-undang dan ada pihak yang kurang puas hati dan ingin membantu. Ini yang kita nak kupas dalam jenayah narkotik, keadilan mengikut undang-undang. I give back the platform to you, Dato. Doctor, I think yes. I'm practically in respect of what's happening regarding Jenayah. I think I will leave it the floor to question. I think then we can develop more in this area. Okay. But do you think anything else you want me to say? Do you want to recap on your presentation then? Okay, as far as narcotic cases are concerned, macam saya katakan tadi, ada 3 jenis tangkapan. Tangkapan yang begitu serius adalah AP, agent provocateur, dan juga menggunakan sumber. Dan harapan saya satu hari nanti, kedua-dua section ini dimansuhkan. Setakat itu. Alright. Before we move on to Puan Ain, Dato, I would like to maybe we can share or try to answer a few questions first, since we have like a list of questions for Dato. Yes. Alright. Is Tuan Raden there? Tuan Raden? Is Tuan Raden? Yeah. Tuan Raden, please introduce yourself to Dato and maybe you can post your first question. Okay, good evening, Dato. My name Same to you. My name is Raden Azamri from Kuching campus. My question is, just now you said that the minimum for the 39A1 and 39A2 for the ganja, for the ganja, something like that, for the heroin or whatsoever. And then the government has been review for the rang undang-undang dadah berbahaya yang memperuntukkan kuasa budi bicara kepada mahkamah ketika menjatuhkan hukuman. Jadi berbanding dengan negara-negara luar seperti China dan Singapura, adakah langkah negara kita ini adalah satu tidak baik begitu? Apa mohon pandangan Datuk berkenaan perkara ini? So that's the first question from Tuan Raden, Datuk. That means he is asking about 15 grams ganja atau 3 gram cocaine. Mohon pandangan Datuk berkenaan perkara ini. He's comparing China and Singapore. Correct. Cik Raden, first of all, regarding ganja, it's not 15 grams. It's supposed to be 200 grams. It's supposed to be 200. And for cocaine is 15 grams. Is it minimum? Yes, minimum 200 grams of ganja, and then 15 grams of, and then you will be categorized under the category of 39B, where you are known as a trafficker atau seorang pengedar ganja. Jadi berkaitan tentang hukuman, Cik Radin yang tadi kata undang-undang pindaan pada tahun 2017, section yang terpakai adalah amendment to section 39B. Macam Cik Radin kata, sama ada kita kena kekalkan hukuman seperti China dan Singapura. Di sini Cik Radin, saya ingin menekankan di sini bahawa hukuman gantung sampai mati, hukuman itu adalah satu hukuman irreversible. You must be all that in mind. Itu adalah satu hukuman irreversible. Tidak boleh ditarik balik. Sekiranya terdapat kesilapan atau saksi-saksi yang telah memberi keterangan pada satu ketika di mahkamah itu, mereka tidak benar atau telah berlaku satu isu, can you reverse that sentence? Answer is no. Jadi kita juga tidak perlu ikut China, tidak perlu ikut Singapura. Singapura adalah satu negara, small country. Senang kawal. Berbilang, kita dalam Malaysia juga ada berbilang status ekonomi, sosial. Itu kita kena memahami.
Dan pindaan, mungkin Cik Radin tidak faham. Pindaan itu pun saya tak setuju lah. Kenapa tak setuju dengan pindaan tersebut? Walaupun akta itu menyebut, pindaan telah menyebut, any person who contravenes any of the provision of subsection 1 shall be guilty of an offence against Israel, shall be punished on conviction with death or imprisonment for life, and shall, if it is not sentenced to death, be punished with the beating of not less than 15 strokes. Yang pertama, Cik Radin, yang ini undang-undang 94 kata, okey, kalau didapati salah, hakim boleh menjatuhkan hukuman gantung atau boleh memberi hukuman penjara. Tetapi dengan syarat, there is a caveat. Peruntukan 2A itu ada caveat. Dia kata, in exercising the power conferred by subsection 2, the court in imposing the sentence of imprisonment for life and whipping of not less than 15 stroke may have regard, dia ada bagi berapa syarat. Kalau kita lihat pada section 2A, yang pertama, dia tidak, there was no evidence of buying or selling. Kalau seorang ditangkap dalam kes 39B, dia dituduh pengedar 39B, sudah tentu ada buying and selling. Jadi macam mana hakim satu ketiga you kata dia boleh gunakan budi bicara, di saat yang lain kata kalau evidence itu ada, tidak boleh. Kedua, there is no involvement of agent propaganda, seperti tadi yang saya ucap tu. AP, bahaya soal dia ada pergi pujuk, dia ditangkap, dia disabit. Dia bagi itu all. Cannot. Dia kata all. Dia semua all. Dan the involvement of the person convicted is restricted to transporting, carrying and sending or delivering. And dia bagi itu. Dia bagi itu, kalau baca section 2 itu, dia memberi budi bicara pada timbalan pendakwa raya untuk memberi certificate. Certificate, the public prosecutor certifying, writing to the court that in his determination, the person convicted has assisted in the enforcement agency in disrupting the drug activity within and outside Malaysia. Now, budi bicara diberi pada hakim yang kendalikan kes, hakim yang mendapati dengar fakta semua, tetapi diberi kuasa untuk bagi satu sertifikat. Dan kuasa diberi pada seorang DPP yang tak pernah dengar fakta kes dalam mahkamah. Never heard any evidence in court. He's supposed to give a certificate. And the 2B itu, budi orang timbalan pendakwa tidak boleh dipersoalkan. So mana ada budi bicara? Jadi akta yang dibuat, pindaan yang dibuat dalam RUU 2017 itu, bagi saya is no use. It's only good in writing kalau kita lihat pada ingat, ada budi bicara. Sebenarnya hakim tiada budi bicara. Jadi bagi saya masih menekankan di sini, hukuman gantung patut dimatikan. Saya soalan lagi yang saya akan jawab, dan akhir sekali saya akan beri kesimpulan saya. Kenapa saya sendiri, saya sebagai peguam ni, memang menekankan dalam meeting AGM kita ni, hukuman gantung harus dimasukkan. The factor is this sentence or this conviction is irreversible. Alright, thank you, Dato. Yeah, I also have questions on that actually. Pemansuhan hukuman gantung ini. But anyway, we will discuss that towards the end of the topic. We'll move on to next question. Tuan Wan Muhammad Ali bin Wan Malik. Tuan Wan, are you there? Ya, selamat petang, Dato. Saya Wan Muhammad Ali Wan Malik, Dato, dari Kuching, Sarawak. Ini berkaitan dengan Seksyen 39C, Dato, Data Tarbahaya 1992 yang diguna pakai dan keberkesanan dalam mengurangkan bilangan penagih baru dan sedia ada. Apa pandangan, Dato? Okey. Seksyen 39C, Dato. Memang kalau kita lihat Cik Wan Muhammad Ali, kalau kita lihat pada pindaan yang dibuat pada Seksyen 39C, penalti lebih berat di mana seseorang itu sudah ada pengakuan. Saya pun kurang faham dia menggunakan perkataan pengakuan. Sudah ada pengakuan atas sabitan dahulu. Hukuman yang akan dikenakan pada beliau adalah tidak kurang daripada 5 tahun penjara dan tidak melebihi 7 tahun dan sebatan tidak lebih daripada 3 kali. Cik Wan,
ambil kira ini adakah kalau seorang penagih dana, adakah dia dianggap sebagai seorang penjenayah atau dia harus dianggap sebagai seorang pesakit? Kalau kita bandingkan kes, kita lihat pada kes satu kes Mahkamah Persekutuan, kalau saya tak silap Anjing Lee ada satu, dia menganggapkan pertuduhan di bawah Seksyen 15 itu adalah satu kes sosial. It is not criminal. Jadi kalau kita anggap dia seorang penagih, adakah perlu kita jatuhkan hukuman yang begitu berat? Seperti dalam kes ini, hukuman kalau 2 kali dah sabit, dia sudah sabit 2 kali, kali ketiga dia mesti dimasukkan penjara 5 tahun. Dan disebab dengan kita ambil usia lah, kalau orang itu 60 tahun. Ada kecualian dibuat. There is no exception being given. Dan juga kalau seorang doktor mengatakan dia tidak dimasukkan dalam penjara, hakim ubah dengan hukuman itu. Dalam Seksyen 39 di hanya sebut 2 kali, tapi Seksyen 39 tidak memberi tempoh keterangan. Dato, you are leaving very far. We can't hear you, Dato. Okay, now. Can you hear me? All right, now okay, perfect, Dato. Teruskan. Okay, Seksyen 39 ni dia sebut 2 sabit, tapi tidak menyebut tentang kekerapan atau kesalahan itu berlaku or within space of time. Dari kalau seorang itu melakukan satu kesalahan, lepas 10 tahun dia melakukan kesalahan pada tahun pertama, lepas 11 tahun, 10 tahun lepas dia buat kesalahan pertama. Kita dari segi undang-undang we consider that as a spent condition. Dia telah pulih diri, he has rehabilitated himself. You know, we have to consider. Tetapi dalam Seksyen 39C ini tidak menyatakan tentang tempoh, tidak menyatakan. Kita bandingkan dengan kes Seksyen 12.2 tadi. Balik itu yang saya tadi mulakan dengan kes Seksyen 12.2 di mana boleh dipenjara atau diberi denda. Jadi kalau ditangkap dengan memiliki dadah, dia tangkap 5 kali, 6 kali pun tak masuk penjara. 39C tak terpakai terhadap dia. Dia seorang yang mungkin pengedar, dapat tangkap memiliki dadah. Tetapi dalam kes urin, dia tangkap 2 kali, 3 kali ketiga mesti masuk 5 tahun. Jadi bagi saya, apa yang ditanya oleh Cewan tadi, bilangan penagih dana baru dan apakah adakah kesan atau mengurangkan? Ada statistik yang menunjukkan bahawa apabila Seksyen 39C terpakai sehingga hari ini telah kita dapat kurang tiada penagih dana. Tiada statistik. Saya harap kepala ini Cewan. Thank you very much, Dato. Okay, Dato. Thank you. Thank you very much, Dato. However, seperti mana yang Dato kata, that kita akan bincangkan tentang pemansuhan hukuman mati towards the end of the session. Sure. Jadi, I will skip and pause this question 3, Tuan Jawi, your question towards the end of the session, and I'll prolong or move on with Tuan Yap Kok Meng. Tuan Yap Kok Meng, please proceed with your question. Doctor, before we this question 3 by Javi, question and question 11, they're almost the same, identical, so we can take them together. Oh, sure, Dato. Shall we discuss that towards the end, Dato? Yeah, very well, very well. No, we'll do it at the end. It's very interesting. Question 10 and question 11 can be discussed together. Fantastic, Dato. All right, okay. So we move on to Tuan Yap. Are you there, Tuan Yap? Alright. Selamat petang, Dato. Saya Meng dari Kuching. Saya ada 2 soalan, Dato. Soalan pertama, apakah keberkesanan tangkapan atau dadah langkah-langkah pencegahan khas 1985 yang dilakukan kepada pengedar-pengedar dadah besar
adakah mereka akan mendapat pembelaan selama tempoh 60 hari tangkapan yang dibuat terhadap mereka? Soalan nombor 2, adakah harta yang telah disita di bawah Seksyen 32/2 atas dadah berbahaya melucutkan hak harta 1988 boleh dikembalikan kepada pemilik? Itu aja Datuk persoalan saya. Terima kasih. Okey, terima kasih Encik. Ya. Saya akan jawab soalan yang pertama, itu berkaitan dengan LLPK lah. Dalam pendek kata kita gunakan perkataan LLPK. Tangkapan di bawah langkah-langkah pencegahan khas. Undang-undang ini memang baik, tetapi boleh disalahgunakan. Boleh disalahgunakan. Saya kata sedemikian sebab saya telah buat banyak kes. Saya sedang buat kes ini pada hari Rabu, hari Jumaat, hari Khamis ini. Yang akan datang pun saya ada 5 kes dekat lembaga, dekat Batu Gajah. Pada amnya, undang ini disediakan untuk tangkap pengedar-pengedar dada yang memang pengedar tapi tak dapat tangkap dengan barang kes. Memang bagus kalau kita ambil kira tujuan ikat undang-undang ini dibuat, tetapi boleh saya gunakan perkataan tetapi boleh disalahgunakan. Sesiapa pun boleh ditangkap. Lepas itu, apa yang perlu tangkapan di bawah LLPK adalah pihak polis perlu 3 statement saja. Yang paling kurang 3 atau 4, kadang-kadang mereka gunakan 2 statement yang diambil daripada penagih dada. Penagih dada ditangkap, dia ambil statement siapa, kamu beli dada daripada siapa? Saya beli dada daripada Maniam. Tangkap kedua, dia kata saya beli daripada Maniam. Dengan mendapat 2 statement itu, satu fal akan dibuka. Jadi mereka akan ditahan selama tempoh 60 hari. Dalam 60 hari siasat, ada pegawai siasat dilantik. Beliau harus siasat. Beliau harus siasat. Dan saya percaya pegawai-pegawai daripada Bukit Aman dilantik. Kadang-kadang apabila pegawai siasat dilantik, bukan dia yang merakam statement. Statement dirakam betul beliau. Perkataan di sini pada tajuk ini adalah keadilan pada kes-kes. Adakah LLP mengatakan statement itu harus adalah seorang pegawai siasat dilantik. Beliau harus siasat, bukan membenarkan pegawai bawah untuk merakam statement. Dan apabila statement itu dirakam, selepas itu pegawai daripada KDN, Kementerian Dalam Negeri akan datang, akan menemubuat tangkapan itu. Dan selepas nanti mereka akan syorkan pada Menteri Dalam Negeri untuk mereka ditahan 60 hari. Ditahan di pusat-pusat. Menteri akan buat satu keputusan. Jadi orang itu apabila ditangkap dalam 60 hari, apa sebagai seorang peguam boleh buat adalah untuk mempalkan habeas corpus application dalam Mahkamah Tinggi. Tapi saya tak buat. Bagi saya itu membuang masa. Saya pun tidak mengganggu siasatan polis. Sebab ikut undang-undang polis dan siasat. Jadi biar mereka siasat. Kita bagi dia 60 hari. Dia nak 60 hari, kita bagi dia siasat. Bila dia ada siasat, perintah dibuat oleh menteri, dia akan buat 3 perintah. 1, kalau menteri itu tak puas hati dengan siasatan polis, orang itu akan dibebaskan. 1. Jarang 100 orang itu ditangkap atau 10 orang ditangkap, ingat seorang saja mungkin akan bebas. Yang lain, perintah yang boleh dibuat oleh menteri adalah kita panggil perintah sekatan. 6-3. Dia buat perintah sekatan dan ini PCO yang dia sekat dekat daerah. Macam kalau dia orang Ipoh atau dia orang Kuching, mungkin dia akan disekat di tempat lain. Ke Sri Aman ke Miri selama 2 tahun. Dan akhir sekali perintah yang ketiga yang memang akan menyekat hak asasi orang itu adalah ditahan di pusat perkuliahan seperti di Batu Gajah, Simpang Rendah, Muar dan Macang. Apabila seorang dimasukkan dalam pusat perkuliahan akhlak, dalam tempoh 3 bulan yang pertama, beliau akan menghadapi sidang lembaga bersidang. Lembaga ini terdiri daripada seorang hakim, jusasi. Dia jusasi, session court judge.
Dia disaksi dilantik oleh yang di-Pertuan Agong. Pelantikan ahli lembaga dan 2 orang lagi ahli lembaga itu adalah orang-orang yang telah berkhidmat dalam kerajaan, terutama Division 1, or very senior police officers, government department. Jadi apabila lembaga akan bersidang, kita akan pergi sebagai pegawai, kita akan mewakili, kita akan memanggil pegawai siasat dan kita boleh panggil saksi-saksi yang tertentu untuk mencabar penahanan orang tahanan. Dan sekiranya kita percaya, orang itu akan dibebaskan. Sama seperti tadi, dapat mencabar tahanan beliau tak sah dari segi utama, beliau akan dibebaskan, boleh kembali kepada keluarga beliau. Dan perintah yang kedua kita boleh buat, kita boleh dapat, mungkin akan diberi perintah sekatan. Dia tak tahan dalam pusat, tetapi dia disekat ke satu daerah. Dan kes kali 3 itulah permohonan atau kes kita ditolak. Apabila kes kita ditolak atau dikatakan kita kalah di situ, orang itu terpaksa ditahan di dalam pusat itu selama 2 tahun. Dan dalam 2 tahun itu, latar belakang beliau akan dikaji. Kelakuan beliau, tindakan beliau dalam penjara akan dikaji. Sekiranya dia dalam penjara masih mengendalikan aktiviti-aktiviti berkaitan dengan dada, menteri berhak untuk sambung penahan beliau selama 2 tahun. Dan tahanan ini boleh ditambah 2 tahun sampai 6 tahun pun boleh. Dan pernah berlaku. Dan sekiranya dia dapat baik, kelakuan dia baik dalam tempoh 2 tahun, selepas 2 tahun, beliau dibebaskan daripada pusat permulihan, tetapi akan diletakkan di bawah sekatan lagi 2 tahun di satu daerah. Itulah hak seorang apabila ditangkap di bawah peruntukan. Saya dapat jawab. Alright, Ya, dengan jelas sekali, Dato. Alright, Dato, it's a fantastic explanation. However, Dato, my question here is, boleh kita kurangkan ke, Dato, the 60 days to lesser days or 30 days, or the investigation can be done within 14 days, because we have some reasons behind this. In terms of from PDRM, let's call upon a Superintendent Tuan Gabriel from Kuching. He has some ideas to say about this. Tuan Gab, are you there with me? Yes, Doctor. Yeah, Tuan Gab. Good evening, Dato. Same to you. I am Gabriel Risut. Gabriel Risut from Kuching, Sarawak. Tuan Gab is the DOCPD, Dato. Very good, very good. Okay, I have few years experience in narco, so since 1999 until 2010. So along that period, what I see, sometime the period for LLPK 60 days inside our lockup is a bit a problem for us to taking care of. So at the same time, of course, we need to feed him with food, with everything, expenses by government. And then our manpower, sometimes lockup space also very limited because we want to put our detainees, some other detainees inside. So how Dato see if we can amend this period to lesser than 60 days because of the reason that I said just now. And within that 60 days, for sure, normal cases we can investigate within 14 days according to CPC remand under 117. So how Dato see this issue? Thank you, Dato. Yeah, fantastic, Tuan Superintendent Tuan Gabriel, DOCPD from Kuching, Sarawak. Dato, I have the same opinion with Tuan Gab actually. Bila Dato kita tengok ya, the 60 days, kita mempunyai kemudahan yang secukup sahaja.
Jadi penambahan ini, penambahan lebih OKT dalam lokal merupakan penangguhan PDRM as well. The budget also increasing. Selain daripada budget, kita sediakan kemudahan makan, minum, and if they are infection, kan they get infected and etc. Kita terpaksa menanggung semua itu. Okey, bajet kerajaan meningkat. Selain daripada itu, dari segi keadilan, today we are discussing about jenayah narkotik, keadilan dari segi undang-undang. The OKT also has a feeling and they wanted to connect with the family and so the 60 days I found it's like it's not right for them. Can we shorten it? Is there anything that we can do? Pendekkan 60 hari tersebut. Thank you, Doctor, and thank you, Gabriel. Gabriel, I appreciate your concern. In fact, I think you are the first police officer that I'm hearing that you are very concerned about the detainee and why you need 60 days. The question here, this comes under the Act. The detention comes under the LLPK. So the 60 days actually is the maximum days, Tuan Gabriel, been given to the police to investigate. So here, that is a maximum. And then we compare, Tuan Gabriel, with the murder case. Murder, they can only detain for 14 days. And within the 14 days, the police can complete the investigation. Even the case that you all saw on my, that is the Kim To's murder, KLIA. The North Korean murder was representing the Vietnamese girl. The last video we were sending up back. You see that particular case, the investigation only took 14 days and the police could complete the investigation. So this one, again, it is special preventive measures. They don't have sufficient evidence. So, Tuan Gabriel, sorry to say one thing, the police, the officer in charge, the senior officer in charge of that narcotic department in the state must take note of it. When your officers downline, the ranking of inspector, a person with the rank of inspector arrests this detainee, this is what happening to. That's why I told Dr. Saralah, I may offend some police officers, but it's very hard to swallow. You see, an inspector arrests this, Tuan Gabriel, arrest him. What does he do? He doesn't work. He just chuck him in the lockup for 2 days, 3 days. You look into the statement, go back and call up the statement. You look at the statement that is recorded. How long does the statement need to be recorded? Not even 1 hour or 2 hours, maximum of 3 hours. 7, 8 pages of statement recorded from the detainee, number one. The statement before you arrest them under LLPK, you should have already done an investigation. You already got the witness statement who says that it was an eddy. So once he is arrested, within 3 days or within 4 days, the investigation should be completed. The problem, again, then the intercepting part is the KDN. I'm sure if the police officers have completed their investigation 3 days or 4 days, or maximum in 5 days' time, they should write to KDN, we have completed our investigation, you must come in. So, Parliament gave them a space. Parliament gave to the police 60 days in case you need to stretch that long, but it is not necessary. So we, at this stage, I will blame the police officer, the senior officer, not looking into the file. The respective inspector who is in charge of the case, they are deliberately trying to delay. When you ask them, what do you do? They don't do well. Sorry, Gabriel, I have to please bring it up. In fact, towards the end, I wanted to suggest that the police need to have a think tank to look into the defect. How could we improve? Where is it? Why the practice is lacking? I am prepared to be the member of the think tank. When Tan Sri Ismail was the IGP, I'm his friend. We wanted to do it, but unfortunately, he retired and he was sent as an ambassador. So, Tuan Gabriel, maybe in your capacity, you all can bring it up and Bukit Lawan. We need a think tank. Think tank, not from the police officer. Think tank must be consisting of various people practicing of. Don't take any lawyers who are in criminal practice, lawyers who are handling criminal matters, lawyers who are handling LLP cases. Take academicians like Saralah. You take public people. Take these people in a think tank form. Then you form a think tank.
I hope I've answered your question, Mr. Gir. Yeah, Tuan Gap. Right, Tuan Gap, Dato, before we stop the session, let us look into Tuan Gap's question. Tuan Gap also has a question on exclusive possession. Carry on, Tuan Gap. Okay. One more question from me, I think. Question only. Some cases, not some cases, because I'm giving my testimony in court, and most cases been DNA, discharge and acquittal due to exclusive possession. So this exclusive possession seems, for me, is a loophole for this for Salah to be discharged from the Saritan case in Narkotik. So how do Dato see if this kind of issue of exclusive possession ni dikurangkan atau macam mana supaya Salah ni boleh disabitkan? It seems that we consider Dada as number one enemies in our country. That is my question, Dato. Okay. Gabriel, regarding the word, first of all, this Dada is number one. I don't agree. Dada is not number one enemy of the country today. Corruption is number one enemy of the country. Yeah, okay, Dato, corruption. Okay. You know why? Corruption killed the country. You know, these addicts, these traffickers, probably individual and certain people will be affected. But going back again to the question of exclusive possession, Mr. Gabriel, I have 1,000 over cases, 39B. Actually, just my PA has given a slipshot of my statistics. I have done 1,000 over cases, drug traffickers. And the word, actually, the federal court in Dennis Mahadevan, there is a case law now. There is no such thing as exclusive. I don't know why certain judges still want to use the word exclusive. There is a question that the only question is whether there is possession or no possession. That is the law should be. So that if any judge is exclusive, probably he's missing himself, or he has not read the latest law on the word exclusive. Because there is no such thing. You see, to become possession in criminal law, we look at the case of Chan Piao Leon. Possession dalam bahasa Malaysia kita kata memiliki. So memiliki means, example I give you, you are drug in your hand. You are having drug in your hand, or you have a purse that containing drug in your hand. First of all, you have the kawalan, you have the jaga kawalan. It is in your hand. You have the jagaan of the thing there, whether you want to keep it in hand or whether you want to. So kawalan have jagaan in English shall be care and custody. Then the next question arises. If you are having the thing in your hand, you are having it in your jacket, you are having it in your pocket, that is possession. So no need. If the prosecution, they can prove kawalan dan jagaan, they prove this thing, automatically the pengetahuan 37D will be used. 37D is a knowledge. Once knowledge is proven under 37D, then the judge can rely on section 37DA for trafficking, but that must be a separate example he's bringing into the country. Or you are taking from Penang to Sungai Bakap, or you're taking from Penang to Kuching, or from Kuching you're flying into Kuala Lumpur, you are trafficking. So the word, Gabriel, the word exclusive, it's been misconstrued. There is no such thing as exclusive possession. There is, Mr. Gabriel, people getting acquittal in the court. Again, I want to stress here is the failure of the police investigation. There is poor investigation by police officers, especially the investigating officer. I dare to say that you blame the department of the police. If there is an acquittal, the officer must be pulled up. The IO of the case must be pulled up. The arresting officer of the case must be pulled up. Why this particular case was an acquittal?
Go and see the DPP, call the DPP and brief your department. Why did we fail in this particular case? From there, you will improve. And if you look at the statistics, it is the failure or lackadaisical kind of tidak apa attitude by certain police officers to do investigation. So it is, we don't blame the court, we don't blame the lawyer. As far as I'm concerned, Mr. Gabriel, everybody asks me when I lecture, you know that they committed the crime, you know they are dealing with this, why do you do it? Our job as a lawyer is to see the process of law is followed. We have to make sure that each step is taken into it. At the end of the day, he get convicted, it's fair. He's got a proper hearing. He get an acquittal, it's not our problem. We don't fabricate. I never ever fabricate, and I never tell my client to tell lies. That is how it works in the system. Thank you, Mr. Gabriel. I hope I have made it clear. Yeah, thank you, Dato and Tom Gabriel. Well, Dato, you see, well, everybody has been blaming each other, right? The lawyers blaming PDRM and the PDRM blaming the lawyers, you know, and then lawyer and PDRM blaming judges and EXT. But here the PDRM's blame is the lawyers always win in the concern or in the law or in the terms of technical side. They had done their investigation perfectly, but you have this brilliant skill in terms of, you know, bangkang and arguing technical sides. What is your opinion on this, Dato? You see, Doctor. Yes, Dato. It is very easy to point fingers, to say that the lawyers are technically getting rid of it. It's just to be lawyers. Our job, as I said, is to see the process of the law being followed. Has the example I gave earlier, doctor, in your room, drug is found in your room, and they charge you for 39B. All right. Now the police is supposed to investigate who has access to your room. You're not the only person. Unless you have locked your room 24 hours, you're holding the key, people are accessible. Police don't do this investigation. They don't take fingerprint. They don't do DNA. Whom do you blame? Why you blame the lawyers? Because the investigation, it is an independent body. Police job is to arrest, investigate, hand over to the DPP. All right? And the DPP's job is to present the case to the court. And the lawyer's function is to prepare for the defense. That's it. Generally, Gabriel, I will tell you this. If you ask me honestly, the investigation is shoddy. I agree, Dato. I agree. But then, Dato, there are too many agencies like coming in. For example, you say the DNA, fingerprint, and etc. For them to access to these agencies and get the black and white evidence, which is taking, I think, prolong the in completing their investigation, isn't it, Tuan Gabriel? I get your idea, Dato. We see the process, and of course, initially we had to do a lot of do a lot of thorough thing on our investigation before we proceed to DPP to supervise our investigation, whether we can charge the suspect or whatever. Yeah. Gabriel, I'm sorry to ask, how old are you, Gabriel? I'm 47 now, Dato. Oh, sensitive question. It's sensitive question, Dato. Don't ask me that question, huh? No, Doctor, I will only ask the lady when you're in the court. You have no choice. I will tell you when you're due. How old are you? No, Gabriel, I asked you your age because I think you have reached the post of superintendent. You have a long way to go. You have another about 20 years in your career as a police officer. So please take, I'm very happy. I'm very happy. You're very concerned. You can see the problem today. Probably you have another 20 years. God's grace, God give you long life and God promote you one day. I hope that you will seriously look into this kind of area. You know? Yeah. If you're promoted as a CPO of a state, get involved a team. Get involved of a team. And if you're really interested in narcotic, you must always monitor your arresting officer and your investigating officer. I just give you a tip of the iceberg. If the arrest is done at 2 o'clock in the afternoon,
Why must the arresting officer launch a report at night 10 o'clock? Yes. I give you the hint. Please go back, look into it. Okay, Thank Dato. you Thank you, so Dato. much, Thank you. Dato. Thank you so much, Tuan Gab. However, thank you so much for your blessing for Tuan Gabriel. We are hoping that he will be at the position what you say is now, and he will be. That's a wonderful blessing, Dato. It's a great blessing for the experienced people. I don't want to say you are old, you know, but you are matured and experienced one, and to get a positive blessing, it's our honor. Dato again. Well, the topic had been going hot, yes. Perbincangan yang sangat panas. Doctor, do you know why I praise Gabriel? Because I am a criminal lawyer for the last almost 29 years. I know he speaks honestly from the bottom of his heart for the country. Whoa, okay, we'd like to give a clap to Dr. Gabriel. Anyway, dalam perbincangan siri Coffee and Chat, coffee is yours, chat is ours. Dalam siri Jenayah Narkotik Keadilan, mengikut undang-undang, topik yang hangat di perbincangan ini. Well, I would like to give a gap break for everybody. Let's go for a 10 minutes break with some sort of stretching. That's so you can have relaxation for 10 minutes. I'm going to take you to yoga chair. All of us nowadays, right? Nowadays, all of us with this online thing, we are getting like kind of very cramped and restless and etc. Therefore, I'm going to introduce to everybody yoga chair as intermission for the session. Miss Technical, Miss Diana, tolong paparkan video yoga chair. While the rest, maybe you can follow. You can go and grab your coffee. Sure. Right. Thank you. Hello everyone, good day to you. I'm RV Radhika and this is MK Shanta. She's a yoga master and I'm going to talk to you about mindfulness. Mindfulness is a state of being in the present moment. So today when we talk about the chair yoga, it's being mindful while doing the chair yoga. When you are in mindfulness, meaning your focus is completely in the present state. What is happening now? You focus on. Example, I can hear the water sound, I can hear the voices outside, and at the same time, internally, you can focus on your breathing. So when you do the yoga, keep your focus in the present state by focusing on your breathing and the asanas that we are going to do. Asanas meaning the postures that we will be taking. As for yoga and mindfulness, is more for mental health, I would say, and also to reduce your stress level. Yoga is also for mind as well as body. You are able to de-stress yourself, you are able to rejuvenate yourself, and it also helps to boost your immunity, because currently with the pandemic, we want our immunity to be very good so that we are not able to catch all these viruses which are around. Okay, let's go on with the mindfulness chair yoga so that you can practice this in your office during your break time or any time you are feeling stressed or tired, you feel you do not have enough energy. Take a break. 10 minutes is enough for you to do the mindfulness chair yoga. Now we start doing joint exercise. We start from our toes, rotate your ankles and up and down. Change your leg again, rotate, stretching toes, ankle. Okay, now you focus to your hand, stretching your fingers, breathing out, breathing in, breathing out, and breathing in. Now rotate your wrist,
2. Anti-clockwise, 1, 2. Now breathe, stretching, breathing in, breathing out. Now for the elbow, breathing out, breathing in, breathing out, breathing in, breathing out and breathing in. Now we want to do shoulder joint rotation, breathing in, breathing out, breathing in, anti-clockwise, breathing in and breathing out. Relax. Next, before we go to next joint exercise, we have a deep breath, breathing in, breathing out. One more. Breathing out. Relax. Now we do the neck rotation. Breathing in, breathing out, breathing in and breathing out. Breathing in, breathing out. Relax. Breathing in to your center, breathing out to your left. Breathing in to the center and breathing out to your left. Relax. Now we start the yoga, chair yoga. Arm, wrist, neck, side of the body stretch. Ready? Your left hand on your left thigh and extend your right arm above your head. Change your hand now. Now your left hand arm above your head. Breathing out. We repeat again to your right. Breathing out. Change your hand to your left hand. Breathing out and breathing in. Now we want to do lower back stretch. Cross your right arm under the left arm and right leg under your left leg. Change your leg. Again, stretch. Hold for 2, 1, 2, release. Relax. Stand up. Now we do body stretch. Your left hand on your chair and your right hand stretch up. Back and breathing. Change. Your right hand on your chair, left hand up. Give a nice stretch. Release. Relax. Next, we want to do the lower back chest stretch. Your right leg on your chair and interlock your finger and stretch your chest. Relax. Now we change to your left leg on your chair. Interlock your finger and breathing out. Hold in the pose of few seconds and back. Now relax and take a deep breath. Breathing in, breathing out. Now we want to do head, face, shoulder joint, waist stretch with the support of the chair. You hold the chair handle and breathing out, touch the chair and breathing in, up. One more, breathing out. Release with breathing in. Okay, now standing straight with the legs apart of front of the chair. Exhale, place the top of your head on your seat and stretch your hand up.
If possible, bring up your hand. If no, you can just hold your hand back. Hold in a normal breathing. Now breathing in and release the pulse. Breathing in, breathing out. Breathing in and breathing out. All right. Hi, everybody. We are back. Jenna, is that all? Yes, Doctor. All right. Thank you, Jenna. All right. Hi, guys. Coffee and chat. Coffee is yours. Chat is ours. Panas nih. Saya menerima banyak PM orang, peserta dan juga public PM, tapi luckily I didn't put live FB ni. Alright, while waiting and we give a rest to Dato Naran, satu perbincangan yang sangat hangat di bawah topik jenayah narkotik, keadilan mengikut undang-undang. Mari kita bergerak ke arah Puan Ain, Superintendent Puan Ain. Yeah, let us see from her side, what is her view, pandangan beliau tentang jenayah narkotik, keadilan mengikut undang-undang. Silakan Puan Ain. Puan Ain, you need to mute yourself. Sebelum tu clear tak suara saya? Alright, now clear Puan Ain. Alright, sebelum kita mula lebih lanjut, saya suka sangat nak sharekan video berkenaan dengan hal ni. Silakan Puan. Cando, murah jual, cando. Mari encik tuan-tuan beli cando. Encik Siti mau beli cando, murah Encik Siti, murah. Cando. Beli satu, ganja. Mari tuan, beli ganja. Keep power. Beli satu, ganja. Mari, ganja. Beli satu, ganja. Assalamualaikum. Encik Siti mau beli apa? Saya mau beli belacan. Lah, jangan cakap kuat-kuat. Nanti polis tangkap sama saya. Jual belacan dan polis tangkap? Benar, Cik Siti. Jual candu ada lesen, jual ganja ada lesen. Tetapi jual belacan tak ada lesen. Saya smuggle dari Melaya. Cik Siti mau berapa bungkus? 1. Sama kita tengok dekat sini. Puan Ain, alright. Thank you so much for sharing. Dalam satu topik hangat perbincangan ni, semua murung tadi. Timbulnya kita punya cerita Alibaba yang ni. Cerita ya. It has been so long I didn't watch. Kalau dulu dia keep repeating. Yeah, carry on. Karen, thank you so much to make us feel good and come back to the situation. Alright, silakan. So petang-petang ni kita kena ceria, tak boleh nak petang sangat. So saya suka petik daripada cerita Alibaba Bujang Lampur tu. Sebab dari segi konsep, kalau ikut dahulu kala, sebenarnya dadah ni dah memang ada dalam budaya kita, iaitu candu. So kalau tuan-tuan dan perempuan, doktor, semua boleh tengok tadi, kalau nak beli belacan, kena sorok-sorok. Kalau nak beli candu ataupun ganja dan sebagainya, secara terang-terangan, dan hisap pun secara terang-terangan. So, sebenarnya dalam pengarahan piramid itu sendiri, dia dah pupuk dah.
sebenarnya itulah yang berlaku dalam budaya kita sekarang ni. So sebelum saya merangkul beliau, saya suka untuk sharekan saya punya slide. Okay. Jenayah narkotik, keadilan mengikut undang daripada Jabatan Kastam dan Malaysia, khususnya daripada Jenayah, iaitu daripada Seksyen Sensitif, Seksyen Kawalan Ejen. Okey, KPDM sendiri bukan sahaja tugasnya sebagai pembuat hasil, memang sedia maklum. Kalau dengar KPDM, Kastam mesti naik duit. Duit Kastam, Kastam oleh hasil. 你们呢？我们也在吃饭呢，你看。Excuse me, 妈妈，我 I 的宝贝儿子不 I 在， think you 煮 need 这 to 么多 switch off 饭 the 吃不 video. 完呢。哎呦，你不要吵了。哎，等一下，水滚了。 Anybody on the video, 自己一 please? 个人，记得要吃健康一点啊。 On here. Alright. Silakan Puan Ain. Okey. Minta kerjasama daripada semua untuk mute. Nampak kita punya slide? Alright, you can share your slide now, Puan Ain. So JPDM sebenarnya tugas dia bukan sahaja untuk kolek hasil, kolek duit daripada tax dan sebagainya. Tapi salah satu daripada tugas JPDM adalah untuk membantras penyeludupan dan penyelewengan khususnya di sempadan negara. So maknanya daripada segi sempadan negara itu sendiri bukan sahaja ditugaskan kepada tentera, polis, malahan JKDM juga adalah satu cabang daripada JKDM untuk membantras secara lebih detail. Maknanya dari segi pengangkutan, sekiranya daripada segi udara, laut dan juga darat. Itu adalah tugas Kastam khususnya. Okey, di sini adalah main Custom Office memang berada di seluruh negara. Tapi kalau tuan dan puan-puan tengok di sini, Pulau Tioman pun kita memang jaga. Pulau-pulau kecil di Malaysia, walaupun kita nampak kecil, tapi sebenarnya kesempatan dia adalah sangat luas. So dari skop pencabaran tu sebenarnya sangat cabar. Bila semua orang berfikir, kenapa Pulau Tioman kena ada Kastam? Kenapa pulau ni kena ada Kastam? Kenapa Pulau Langkawi kena ada Kastam? Kenapa pulau kecil-kecil pun nak kena ada Kastam? Sebab sebenarnya bila kawasan itu terbuka, tiada pagar, oleh itu penceroboh ataupun siapa saja boleh memasuki tempat itu. Walaupun kawalan itu ada, tetapi kita tidak tahu siapa rangkaian mereka yang berada di sekeliling. Kadang-kadang kita lupa, walaupun kawan sama kawan dalam bertugas, tetapi kita tidak boleh mempercayai mereka 100%. Sebab tu saya suka ingatkan kepada rakan-rakan seperjuangan saya, anak buah dalam bertugas, buku log harian perlu ada bersama. Setiap apa yang kita buat, kita harus lakukan. Kerana itu adalah salah satu backup dalam kita buat penyiasatan yang diberikan. Okey, narkotik dari segi JPDM iaitu dia bukan sahaja merancang, malahan kita melaksanakan mengikut pada dasar darah negara. Dan juga kita melaksanakan aktiviti pengesanan, kita juga ada K9, kita ada anjing. Merancang juga aktiviti-aktiviti disikan, kita ada juga buat ops di bawah penguasaan dan juga memberi arahan, nasihat kepada penguasaan berkaitan dengan kes-kes di persempadanan, apa sahaja yang berkaitan dengan mod-mod udara, darat dan juga laut. Dan juga mengeluarkan surat-surat keliling SOP, bukan sahaja untuk menjaga pegawai, malahan cara kita bertugas itu juga perlu ada SOP supaya kita juga sentiasa menjaga imej jabatan dan juga kita sentiasa menjaga bahan bukti yang kita bawa ke mahkamah kelak. Okey, ini merupakan entry point di mana di Malaysia kalau dalam darat kita mempunyai 41 jalan masuk. Kalau di laut, kita mempunyai 116. So, saya kata tadi, walaupun berada di pulau kecil, tapi persempadanan itu adalah terbuka. Bila terbuka,
Itu yang paling bahaya. Dan juga udara, ada sebanyak 30 termasuk KLIA, untuk antarabangsa lah. Main bagi untuk pengangkutan udara adalah di KLIA. Dan jumlah entry point yang berada di Malaysia adalah 187. Ya, betul, memang sangat besar sebenarnya. Nampak macam number dia 41 dia kecil. Tetapi sebab kita ni berada di tanah segitiga emas, iaitu kita bergabung dengan negara-negara Asia yang lain. Sepanjang ini merupakan kes-kes dadah sepanjang tahun 2019 dan 2020. Okey, kita mempunyai penduduk dadah lebih 1 juta menggunakan syarikat kurier. Ini adalah syarikat kurier, untuk makluman semua. Saya menjaga kawalan ejen, dia menjaga lesen forwarding, lesen penghantaran, lesen kurier, lesen untuk direct user, semuanya di bawah penjagaan seksyen kawalan ejen. So sekiranya yang berlaku penyalahgunaan ID pas ejen, penyalahgunaan hanging form, declaration tak betul dalam semasa membawa barang masuk, itu adalah di bawah bahagian saya. So penduduk dadah melalui kurier, ini merupakan trend terkini. Dan penduduk dadah dalam pen unit kurier 23 kg dadah bernilai 1.15 juta berjaya di 4. Sebenarnya saya highlightkan kes 4 kes ini kerana kes-kes ini melibatkan pintu-pintu masuk utama dan juga melibatkan kurier. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok, dia punya tarikh tu, bulan yang berlaku tu adalah sepanjang COVID. Di mana COVID kita bermula di Malaysia daripada bulan Mac dan sehingga kini. So sebenarnya walaupun COVID ataupun dadah, sebenarnya dia sama-sama naik. Itu sangat menakutkan kerana walaupun musim COVID, tetapi permintaan dadah itu terlampau tinggi sebenarnya. Itu yang menakutkan kerana kita sekarang ni mengalami perubahan era ekonomi dan semua agak tertekan dengan kerja kena potong gaji 30% bagi yang syarikat swasta. Ada yang kena kerja work from home, kena layan kerja dan di masa yang sama keluarga dan juga kesangan kewangan. Bukan saja government sendiri, tapi masyarakat itu sendiri pun rasa terbeban. Malah juga persepsi masyarakat bila dengan COVID, dengan dadah ni dia sama naik. Orang yang kena dadah, siapa dia tu penagih dadah? Orang dah letak satu persepsi buruk dekat dia. Tetapi kalau tuan-tuan dan puan-puan dan juga doktor melihat, orang yang kena COVID pun kena persepsi yang buruk sama macam orang yang tak dadah. Oh COVID, teruklah dia. Dia dah ada satu persepsi. So bila ada persepsi di dalam masyarakat, sebenarnya dalam budaya kita, ini yang menggalakkan permintaan dadah masuk dalam negara. Sebab masyarakat sendiri meletakkan satu persepsi seolah-olah dadah ni, penagih dadah, walaupun dia dah insaf, dia dah pulih dengan kadar segera, dengan pemulihan yang telah kerajaan laksanakan. Tetapi sebab persepsi budaya tadi tu, dalam masyarakat kita, dia ada persepsi sampai bila-bila dah mati pun, dia akan dianggap penagih dadah. Dia bukan dianggap sebagai manusia biasa kerana dia punya kesilapan tu sendiri. So kalau dekat sini, syarikat-syarikat kurier, bagaimana benda dia boleh masuk? Kita saya sharekan gambar-gambar. Kita suka masukkan, selitkan kita antara 15 jabatan agensi yang terlibat dalam memerangi dadah negara. Okey, ini adalah kes-kes dadah. Ada yang masukkan dalam Coco Crunch. Macam mana dia proses dadah dalam Coco Crunch tu? Itu merupakan satu sangat-sangat kreatif. Di mana kalau di bawah ni pun kita tengok ada dalam marker pen. Memang benda ni tak terjangkau, tapi kreativiti tu sangat-sangat luar biasa. Kita orang biasa pun sebagai bahagian frontliner yang berada di kesepadanan, kadang-kadang kita tengok karakteristik seseorang itu, contohnya saya ambil lagi. Kadang-kadang perwatakan dan juga body language semasa beliau buat declaration di pintu masuk, kita tidak menambangkan. Tetapi bila kita bercakap dengan dia, baru kita nampak dia punya ada satu kontak dekat situ sebenarnya. Kalau kita tengok kat dalam bagasi, ini berlaku di Sibu, di mana luggage ni mempunyai membawa jutaan orang kata value yang terlampau tinggi. Tetapi bagaimana imbasan di pintu kargo, pintu KLIA tadi tu terlepas pandang untuk kargo ni.
kadang-kadang taktik pencerobohan ni ataupun penyalahgunaan dadah, orang kata token yang buat ni, dia adalah orang yang dah biasa duduk situ. Dan dia pastinya mesti ada kaki dekat situ. Bila ada kaki, mesti akan terfikir adakah pegawai kerajaan sendiri yang terlibat sama ataupun ada orang kerja tertentu daripada agensi ataupun syarikat yang berada kat situ. Sebenarnya kita tidak pukul semua. Tapi bagaimana benda itu berlaku, semestinya ada penglibatan orang dalam. Sebab kawasan KLIA adalah kawasan terbuka. So, pintu masuk pun terbuka. Kita cuma kawal daripada segi kita punya, kita panggil CCTV. Kita ada pengesanan kat situ. Dan kita juga ada bahagian pegawai-pegawai fizikal yang memang akan sentiasa beredar di KLIA. Di pintu masuk, di bahagian bagasi dan sebagainya. Tetapi teknik ni, dia sangat licik. Dia akan lakukan ketika orang ramai dan luggage itu dalam kelompok yang banyak. So, semasa imbasan, benda ni tadi kalau dia jatuh sikit pun, kita tak nampak dia punya highlight colour tadi. Sebab tu saya kata orang ni bukan seorang yang kreatif dan bukan saja yang duduk 1-2 hari untuk benda-benda ni. Maknanya dia dah tengok benda ni, dia dah buat dulu analisa. Jatuh beg ni macam mengiring, adakah nampak? Dia dah buat kajian dulu sebelumnya. Bukan setakat orang yang buat PhD dia buat kajian, tapi token-token ni sendiri pun dia dah buat kajian dia sendiri. Maknanya, saya setuju dengan Dato Naran saya cakap, dadah memang kata benda paling bahaya, tapi sebenarnya rasuah adalah paling utama. So, bila ada permintaan, tentunya ada penawaran. So, sekarang ni, kalau kita ikut dulu, dadah masuk, kita menggunakan token. Tapi sekarang ni tak payah guna token pun, dadah boleh masuk. Sebab apa? Sebab kita dah ada tentera kat dalam tu. Tangan-tangan panjang. Kalau dekat kalau kawasan kerja kita panggil apa? Lori terbang, trailer terbang, kapal terbang. Bukan saja kapal terbang dia yang terbang. Tapi malah ada tangan-tangan juga yang terbang sama. Untuk menggelapkan mata-mata pegawai yang berada di kawasan imbasan ni. Okey, ini merupakan statistik perolehan kes dadah bagi tahun 2019 oleh Cawangan Narkotik Pejabat. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok sini ada ketamin, heroin, syabu, eramin 5, ganja, ecstasy, paling saya katakan adalah paling popular di kalangan remaja. Kokain, downhard, okey, dan semuanya berjumlah lebih kurang dalam 58. So sangat tinggi dan nilai dia pun jutaan ringgit. Okey, rampas kes dadah cawangan narkotik, inilah dia antara yang kita dah pernah tangkap. Ada 16 kg, yang ketamin adalah yang paling tinggi. Ini yang setakat yang kita rampas dan kita dapat tangkap. Yang selepas tu ada, tapi mungkin orang kata apa, dalam 10 pekerjaan kita lakukan, pasti ada tinggal satu. Mungkin salah satu inilah dia. Okey, kita sentuh perubahan fenomena penyakit dadah. Kalau kita tengok tadi, masa zaman Alibaba itu adalah zaman 20-an, 30-an. Heroin, ganja terbuka. Dan bila masuk daripada awal 70-an, kita dah start main serbuk. Kita start dengan syabu, eramin 5, lepas tu kita ada ketamin. Lepas tu masuk awal 90-an, syabu, ketamin, dia dah lagi banyak. Pil puder, pil yaba, dan juga pil bom. Dan juga 3 era ni semuanya perlukan token. Daripada orang yang bawa masuk di persempadanan sehingga orang yang untuk menghantar daripada satu kumpulan kepada perseorangan. Dia perlukan token. Tapi bila era digital ni tidak perlukan itu semua. Kerana dia mengambil kesempatan dalam kesempitan. Iaitu sekarang ni sebab musim COVID. Pastinya tak boleh nak travel up dan juga tak boleh nak travel in. Kecuali dengan syarat-syarat tertentu lah yang telah mungkin pihak daripada syarikat tertentu daripada kelas A yang boleh lepas keluar atas syarat-syarat tertentu. Tapi disebabkan zaman-zaman COVID ni, permintaan dia telah berubah pergi kepada syarikat kurier. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, syarikat kurier dia ada satu hub, satu sistem di bawah dia boleh membawa barang
yang dibeli daripada luar negara kurang daripada 30 kilogram dan berharga kurang daripada 500. Tuan-tuan cuba bayangkan dalam satu kargo, satu pallet mempunyai lebih daripada lebih kurang dalam 1,000 item. Ini banyak tu tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi bila dia nak buat declaration baru akan ada pecahan. Namun begitu, bila buat pecahan dalam bentuk parcel, bila dia scan barang-barang yang masuk tu menggunakan pallet, pastinya dadah seperti ketamin, syabu dan juga itu tidak akan nampak dalam bayangan imbasan. Dia perlukan satu teknologi yang lebih canggih untuk terus masuk. Sebab tu kita dekat KTDN kita minta bila barang masuk, kita dah tak nak gunakan satu pallet tapi kita pecahkan dia kepada parcel. Maknanya kalau ada dalam 1,000 pallet tu ada lebih kurang dalam 30 parcel, maknanya kena pecahkan 30 parcel tu. Memang betul dia akan jadi lambat kat situ. Ejen akan marah. Kat sini lah sebenarnya main wayang dia. Bila ejen marah, kita kerajaan, JKDN, kita ada program pelanggan, kita tertaluk barang kepada semua tu. Bila benda ni, kita tak nak ada kelewatan, barang nak sampai sebab diorang semua ada polisi. Daripada piagam pelanggan untuk di persempadanan, masuk ke imej jabatan dan juga imej kurier juga perlu jaga. Diorang pun ada piagam pelanggan kepada diorang punya customer. Tu nampak tak? Bila ada rentetan tu, bila ada satu orang kata polisi yang mengikat, dekat sini yang kita kata kesempitan. Dalam kesempatan dia ambil kesempitan tu, dia membawa barang masuk dengan menggunakan kaedah-kaedah seperti meletakkan dalam bungkusan kecil-kecil. Pastinya tak nampak tuan-tuan. Dan nilainya bila dia dah pecah, pastinya bukan ribuan. Dia akan jadi pecahan ratusan. Tetapi bila dia letak lebih mungkin 5 gram, 1 gram, pecahan dia dah lebih pada 500 gram. RM500. Bila RM500, dia perlu buat declaration sewan custom. So benda tu dia dah nampak. So bila guna kurier, benda ni akan tapis. Bila tapis, benda senang nak masuk. Permintaan kat situ. Dah tak perlu token dah. Kalau dulu diorang perlukan token sebab nak sampai. Tetapi dari segi orang kata dia punya hasil tu kadang-kadang bahaya. Maknanya mungkin kena tangkap polis, tercicir dan sebagainya. Pelbagai benda kita boleh fikirkan. Tetapi dengan menggunakan syarikat kurier seperti ini, maknanya barang yang customer minta tadi akan direct dapat ke customer tersebut. Tanpa perlu orang tengah dan tanpa perlu risau oleh tahan ke apa semua. Orang kata delivery to your, dekat front door memang dapat. Dan benda ni sebenarnya kerajaan ataupun KTDN sendiri dah ambil orang kata satu pendekatan langkah-langkah. Kita pecahkan balik daripada parcel, daripada pallet ke parcel. Dan kita scan satu-satu dan dia kena buat declaration one by one dan kena masuk dalam sistem. Kita bangunkan sistem tu, kita panggil e-pump daripada DSTZ. Okey, ini merupakan data penyalahgunaan data. Boleh kita tengok sendiri, semua negeri sebenarnya memang ada kerana negeri pun ada persempadanan. Kalau kita tengok kat sini, yang paling tinggi Kelantan dan juga Pahang. Kenapa Pahang perlu ada? Kalau tuan-tuan kita tengok kajian semula, tak bandar dan bandar, kenapa tak bandar sebenarnya lagi tinggi pengambilan dadah? Kerana mereka ni berada orang yang bekerja buruh. Bila kerja buruh, dia perlukan tenaga. Bila dia perlukan tenaga, dia perlukan ada satu entertainment untuk harian. Dia penat bekerja, keperitan, ekonomi lagi, keluarga lagi. So benda ni jadi satu entertainment. Dan juga kepada bandar juga, tidak ketinggalan. Kenapa benda ni masih ada kat bandar? Sebenarnya benda ni ada kat bandar sebab bila ada permintaan ataupun satu ketagihan daripada kalangan remaja sendiri. Remaja tu ada dua, remaja purba dan juga remaja. Remaja sekolah lah maknanya dia pada universiti. Remaja purba maknanya dalam lebih kurang dalam anggaran umur 8 sampai ke 50-an. Remaja purba. Di mana remaja-remaja ni dia bekerja keras. Bila dia bekerja keras dan dia perlukan satu entertainment. Mula-mula dia rasa sebab dia ambil bentuk atas dasar untuk seronok. Tapi lama-lama dia jadi macam satu kegarahan untuk dia dapatkan lagi. Benda yang diambil kadang-kadang kita kenal pasti iaitu depresi. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok,
kalau orang ambil methamphetamine, dia adalah untuk depresi. Sebenarnya orang di bandar ni dia ambil sebab dia depresi. Kadang-kadang ialah nak kena jaga KPI, nak kena kejar marketing, nak kena kejar macam-macam nak kena kejar. Itu stres di situ. Satu lagi faktor dia adalah dari segi ekonomi, iaitu pendidikan, nak beli rumah, faktor keluarga lagi. Jadi, dengan hidup kadar hidup yang tinggi, itu disebabkan itu sebenarnya depression tu muncul. Jadi depression tu muncul bukan jumpa doktor tetapi dia jadi doktor untuk diri sendiri. Okey, ini yang Dr Naran contoh, iaitu Akta Dadah Berbahaya EDB 1992 yang kita gunakan. Okey, saya kata untuk recap latar belakang sedikit dadah ni. Itu saya katakan Malaysia ni tidak terkecuali kerana dia berada di lembang orang kata segitiga emas. Di segitiga emas, kita punya border antara Singapura, Malaysia, Thailand. Indonesia bawah, ini berdekatan. Bila berdekatan, kalau pintu-pintu masuk yang kita tak warta kan, banyak. Mungkin yang kita ambil kat Kelantan, jalan-jalan Tongkang apa semua dan juga Johor, jalan-jalan kecil-kecil, jeti-jeti biasa, bukan jeti umum tetapi jeti-jeti orang kata masyarakat tu, dia senang nak bawa masuk ke penyeludupan dan sebagainya. So, untuk kesempadanan sebenarnya dia datang daripada kita, siapa yang pegawai yang jaga sebenarnya. Sebab bila dia ada satu sikap sayangi negara, sayangi masyarakat, sayangi keluarga, benda tu sebenarnya akan lama-lama akan terhakis. Contohlah saya ambil macam untuk SOP COVID ni. Kalau kita tak sayang diri kita, maknanya kita akan hapus keluarga kita. Sebab kalau kita ada COVID, keluarga kita pun akan terlibat sama. Begitu juga dengan dadah. Kalau kita tak sayang kita, diri kita sendiri, kalau kita ambil rasuah untuk sindiket dadah ni, nanti apa akan jadi? Kita memang akan ambil untuk diri kita. Kita fikir, orang lain yang tak dadah. Tapi tuan-tuan dan puan-puan kena lihat balik. Bila kita ada persepsi macam tu, untuk masa akan datang, tahun-tahun nanti, keluarga keturunan kita pun akan terlibat juga dengan dadah. Sebab tu tangan yang baik, bukan tangan yang mengambil, tapi tangan yang membantas segala-galanya. So ancaman sedikit ni, memang kita dah pernah cakap dari dulu lagi, Malaysia adalah keturunan yang sedang bangun. So dekat situ kita menjadi satu hub, membangun, rancak ekonomi, hub besar. Tetapi dari segi kelemahan persepadanan tu, saya rasakan tiada. Kerana kita cuba kekang, kita ada operasi, polis pun ada untuk dadah, JPDM pun ada. Tetapi kenapa masih ada? Kita kena fikirlah. Theoretical dan konseptual. Teori neoliberalism ni memang selalu kita gunakan untuk penjelasan yang juga sedikit. Khusus untuk isu-isu keselamatan. Sebab dia lebih kepada menjelaskan peranan. Jadi jelaskan peranan, dulu kita tak ada, sebelum kita ada integriti masuk dalam kita punya setiap jabatan, peranan itu tidak nampak jelas. Sebab kepada plan strategik dalam setiap jabatan. Tapi bila ada integriti masuk, sebab kerana terlampau banyak rasuah dan sebagainya, bila integriti masuk, sebenarnya kebaikan integriti itu sendiri, sebab dia kalau di JPDM sendiri, dia ada monthly reminder. Dia akan ingatkan, dia tentang integriti untuk jadi seorang pegawai, jenis jabatan, keluarga. Jadi kadang-kadang kita menyelami apa dia punya point yang cuba sampaikan, saya dapat rasakan pastinya pegawai yang berada di persepadanan bukan saja orang kata cuba elakkan, tapi dia akan singkir lama kelamaan. Kalau dekat KLIA sendiri, kita ada buat mandi KSA, iaitu kita panggil penceramah, kita akan panggil a few pegawai untuk attend dan kita akan macam brainwash diorang. Benda ni tak baik. Sebab manusia sikap dia alpha. So, dengan ada integriti seperti ni, dia akan, bila ada theoretical yang terus bagi tahu apa peranan you all, dia akan terus macam, ingat balik, baca balik. Nanti dia lupa balik, integriti yang akan ingat balik.
Sebenarnya integriti semua tak suka sebenarnya. Sebab apa? Berintegriti dah kain SPRM. SPRM dia kain macam-macam lah. Tapi sebenarnya dari kebaikan integriti itu sendiri, itulah dia. Sebab manusia ni adalah senang alpa. Dari segi penguasaan, kita tidak boleh mengharapkan polis sendiri untuk menjaga kesepadanan untuk saja. Sebab polis ni dah banyak tugas dia dengan kes jenayah, kes global, kes kulit dan sebagainya. Dan juga kes dadah. Tapi kita tadi daripada 15 jabatan eksekutif kerajaan sebenarnya kini bersama-sama berganding bahu dalam membantu jenayah dadah. Saya sangat yakin kalau betul-betul kita buat, kita boleh zero dalam dadah. Saya suka tengok negara Brunei sebagai role model. Kerana dadah di Brunei sangat-sangat kurang. Kenapa? Kerana dari segi sistem padanan, dari segi penguasaan dia ada yang sangat bagus. Pada tahun 2017, sebelum saya bertugas di KLIA, saya bertugas di Akademi Custom Indonesia. Akademi Custom dia ada buat satu forum di mana kita panggil penglibatan agensi-agensi penguasaan untuk duduk bersama membincangkan blue ocean. Masa kita buat perbincangan forum itu sendiri, terlampau banyak orang kata sampuk ataupun kita punya tugas tadi tu. So bila kita buat operasi, ni nak macam ni, macam ni. Maknanya operasi tu sendiri, SOP tu pun tak clear. Tapi dengan adanya Blue Ocean tadi tu, mungkin kita boleh bersama-sama berganding bahu untuk membantu jenayah dadah ni. Okey, yang ini merupakan saluran pengurusan dadah. Iaitu kita ada A passenger, mail and courier, A cargo. Bila cakap KLIA, bukan saja dekat bahagian penumpang, tapi kita ada mail dan courier dekat area post custom, dan juga A cargo memang bawa barang dekat area cargo tu memang sangat besar. So dekat sini memang saya kata walaupun besar, tapi memang dikawal rapi. Tapi mail dan courier, barang dia kecil-kecil. Kalau beza dia dengan e-cargo, barang dia menyebabkan besar-besar lah, maknanya kontainer. Premise, ferry boat, land border dan juga kontainer. So kalau tengok kat sini, A passenger yang paling senang. Sebab kebanyakan A passenger, most operandi dia sumbat dekat tapak kasut, dekat bahagian dubur, ada yang telan, macam-macam jenis. So kalau kita tengok kalau passenger daripada Nigeria, Middle East ni dan juga China, memang kita akan tengok dulu. Sebab dia orang antara suspek utama. Sebab kita bukan tuju habis, tapi selalunya negara-negara ni lah yang membawa barang-barang dagangan seperti dadah. Okey, contoh ini adalah yang pernah kita buat tangkapan daripada Abuja, Nigeria, pergi ke Cairo dan juga KLIA, memang bawa yang PCB. So ini adalah drug suka saya sharekan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga doktor. Yang ini merupakan alat-alat yang kita selalu guna dalam drug identification. Kita ada alatan untuk mengesan apa jenis dadah yang kita dapat. Ini kat cargo scanner. Tuan-tuan tengok kalau ini untuk masuk untuk barang-barang sebelum masuk ke dalam kapal terbang. Ini juga ni DP scan. Yang ini merupakan baggage scanner bagi para penumpang. Kat sini tuan-tuan, pegawai yang kat sini akan dapat lihat apakah jenis barang-barang yang dibawa. Even barang yang kecil-kecil. Tetapi kalau taktik sindiket tu sendiri, kadang-kadang dia pandai. Dia akan letak, sebab tu bila kita letak barang, bila kita travel out, suka saya kongsikan tips, pastikan ada satu beg dan ke atas beg lain. Sebab bila tuan-tuan letak beg terlampau rapat dengan passenger lain, tuan-tuan pun tak kenal dia. Kita takut nanti jadi kedai hitam di mana bila dekat pegawai tersebut akan mungkin aspek tuan yang sama sebelum dia melakukan penyiasatan. So, untuk menyelamatkan diri, pastikan ada penjarakan semasa meletak baggage. Bukan penjarakan sosial saja sekarang ni, tetapi penjarakan luggage tu sendiri pun ada. Yang ini merupakan body scanner. Tuan-tuan bila fly out mesti pernah melalui
body scanner ni. Ini merupakan inspection untuk luggage di unit KLIA 2, di mana bila barang masuk sebelum masuk ke dalam ke bagasi, ke dalam kapal terbang, K9 akan buat setiap kali kapal terbang tu, setiap kali itulah K9 akan tugas. So tuan-tuan, kalau luggage tadi wrapping dalam plastik begini, pastinya kita akan buka dulu. Sebab pernah terjadi dia wrapping cantik macam ni. Kita ingat mungkinlah baju semua kan, tapi bila kita bawa K9, punya dadah dalam tu. Okey, ini merupakan jeti penumpang Keadilan. Yang ini memang kita songkar sebab kita dah tengok bila jeti ni tadinya barang-barang memang kita tengok satu sepatu. Walaupun lambat macam mana pun, tapi memang kita akan buka. Sebab jeti penumpang Keadilan selalunya Indonesia. So kita pastikan tiada barang masuk, sebab walaupun bukan dadah, kadang-kadang diorang akan bawa seperti sabu dan juga satu lagi daun-daun ketum sebagainya dalam bentuk dry. Kita nampak macam daun perubatan, tapi sebenarnya adalah daun ketum yang dijadikan dry leaf. Ini merupakan kat kontainer lang. Tuan boleh tengok kalau kat sini, memang kalau kata masuk dalam scanner, bila macam ni, sebab tu kita buat 2 kali. Scanner sekali, kita panggil K9 sekali. Sebab kalau kita harap scanner, barang-barang yang kat dalam kontainer ni terlampau banyak. Bila terlampau padat, scanner tidak boleh lihat secara teliti apa barang tersebut. Tapi bila kita ada K9, kita akan buat satu persatu, kita sure kita akan dapat detail dia. So, kita tidak boleh kata menyerah 100% kepada teknologi, tapi kita juga kena buat secara manual supaya keberkesanan itu lebih tinggi. Dan ini untuk berat kalau sekiranya siapa pernah melalui fasa-fasa di border. Ya, kalau yang bawa kereta daripada Malaysia nak pergi ke Thailand, nak pergi ke Krabi, ada yang daripada Semenanjung bawa kereta, so kita akan buat inspection dalam kenderaan macam ni lah. Kalau muka cantik macam mana sekalipun, dia ada satu body language di mana pegawai-pegawai lama akan dapat kesan. Sebenarnya 20 tahun dulu, aku ada buat satu kursus di mana membaca body language orang yang khusus kepada tokoh-tokoh dadah ni. Namun begitu, ini saya tak sure kursus tu kenapa tiada lagi. Saya yakin kita tidak boleh mengharapkan kepada teknologi saja untuk memberantas jenayah. Tetapi kita perlu juga ada satu sixth sense. Sixth sense tu kita boleh belajar. Sebab dari segi attitude dan behavior manusia, buat salah dengan tak buat salah adalah 2 benda berbeza. So ini merupakan International Drug Control Convention lah, yang mana kita selalu tengok dan kita selalu pegang dalam Jabatan Kastam. Okey, itu sahaja daripada saya. Alright, thank you, Puan Ain. Alright, wonderful presentation. I'm impressed that you show my hometown, Port Dickson, yeah. Alright, okay. Dear participants, alright, we are back to hot questions. Beautiful presentation. Kalau tadi dengan Datuk kita menyimbas sedikit tentang undang-undang, dengan Puan Ain pula, Puan telah bawa kita ke KLIA, telah merantau di KLIA melihat bagaimana the process of scanning. But yet, Puan Ain, I've burning questions for you also after this, you know. After all this procedure, how come luggages still can escape and reach at certain countries? Or daripada certain countries, macam mana boleh sampai ke sini? Alright? Okay, I think Dato, we continue with a few more questions for you. It's burning questions. Let me share
Question number 6. Alright. Before we go to question number 6, Dato, when we were discussing about question number 4, alright, tentang pelucutan harta, kalau kita tengok di chat box ni, there's a question from one of our participant. She said, beliau tanya tentang, referring to question number 4, how to consider the proceeding of forfeited of properties as a premature proceedings. Itu soalan dia, Datuk. Bagaimana proceeding of forfeiture of properties as a premature proceeding. Datuk, you muted yourself. Please unmute. Your volume unmute. All right, okay. Okay, Doctor, regarding this pelucutan harta, there is an akta dada berbahaya pelucutan harta. Right. Normally, it's forfeiture of property, and this apply for generally drug cases where the government suspect that you have acquired this property. This property will include cash in the bank, anything. It's movable and immovable, which means money in the bank, bungalows, cars, anything that you can see. They are entitled under the law, under section 25. Under 25, they will seize the property. And what will happen then, they will give a notice. They'll give a notice to the owner. The tuan punya harta itu akan diberi satu notis sitaan. Apabila diberi notis sitaan itu, tuan punya property itu atau harta itu harus kemukakan satu tuntutan. Kemukakan satu tuntutan kepada pegawai sita. Dia ada satu notis jadi buat tuntutan. Apabila tuntutan dibuat oleh orang itu, tuan punya harta itu, pegawai yang menerima notis tuntutan itu selepas tempoh 3 bulan, dia kena rujuk kes itu pada mahkamah. Dan dalam mahkamah itu, tuan punya harta kalau berjaya buktikan bahawa harta benda yang diperoleh oleh beliau adalah secara halal, dia boleh bukti secara halal, dia akan dapat kembalikan. Pertama. Kedua, kalau diberi notis penyitaan dan tuan punya harta itu tidak membuat apa-apa tuntutan dalam tempoh 3 bulan, sebaik saja tamat 3 bulan. Sebaik saja tamat 3 bulan itu, harta itu akan hilang, akan dilucut kepada kerajaan dan tuan punya harta tidak dapat buat sesuatu. Di sini juga sekali lagi saya harap pegawai-pegawai polis terutama daripada Bukit Aman, Mr. Gabriel tolong ambil perhatian bahawa ada pegawai-pegawai polis yang sita harta itu, notis itu diberi pada tuan punya. Tuan punya kalau dia ada di luar penjara tak jadi masalah. Dia atau dia boleh sendiri buat tuntutan. Tetapi ada ketikanya pegawai polis akan menyerahkan notis sitaan ini pada orang-orang yang ada dalam tahanan penjara. Apabila orang itu ditahan di penjara dan notis sitaan diserah pada beliau tidak dapat hubungi mana-mana keluarga, ahli keluarga beliau, atau beliau tidak dapat menghubungi peguam, dan tempoh 3 bulan itu akan tamat. Dan tuan punya harta tidak dapat berbuat apa-apa. Saya bercakap ini bukan hanya nak cakap, tetapi ada satu kes yang berlaku di mana perempuan ini telah ditangkap berkaitan dengan kes 39B. Terdapat dalam bank wang sebanyak 1 juta ringgit. 1 juta ringgit dan notis penyitaan ini diserahkan pada beliau dalam penjara dan beliau tidak dapat hubungi sesiapa hingga satu ketika apabila saya pergi melawat dia di penjara, tapi tempoh dah tamat. Jadi tuan punya harta tidak dapat buat apa-apa walaupun sehari selepas tamat 3 bulan. Dan sama juga dengan pegawai polis, kalau pegawai polis dah terima notis tuntutan itu dan sekiranya tamat tempoh 3 bulan dalam tempoh
14 hari beliau kena rujuk kes itu pada mahkamah. Dan sekiranya pegawai polisi cecuai, lupa nak rujuk itu, harta itu akan dikembalikan kepada tuan harta. Ini juga ada pengalaman saya di mana pegawai Sita itu saya ingat mungkin sudah tidur. Dia cuma bangun selepas 6 bulan, dia terpaksa kembalikan harta itu pada anak. Saya harap saya telah jawab soalan itu. Thank you so much, Dato. Alright, move on to soalan 6. Tuan Marvin, are you there? Can you summarize your question, Tuan Marvin? 6A, 6B. Ya, Doktor. Okay. Thank you so much, Doktor. Salam sejahtera yang berbahagia, Datuk. Yeah. So, saya Superintendent Marvin Lisa, Datuk. Dan saya daripada IPD Kuching. Cuma nak dapatkan pandangan ataupun berdasarkan kepada pengalaman Datuk di dalam handle kes sebagai seorang pengamal undang-undang. Jadi kalau kita lihat Datuk di sini di bawah Akta Rawatan dan Pemulihan, di bawah rawatan dan pemulihan akta dadah berbahaya ni, so telah jelas sebenarnya pihak polis bertindak sebagai penguat kuasa atas elemen-elemen yang melibatkan jenayah dadah ni. Dan untuk pihak ADK pula adalah di bawah rawatan dan pemulihan. Right? So di sini kalau kita lihat, faktor-faktor yang sering kita dengar adalah taraf ekonomi, keadaan rumah tangga, peranan ibu bapa, and then pengaruh rakan sebaya. Adakah sepanjang Datuk sebagai pengamal undang across ada lagi faktor-faktor selain daripada yang ada ini? Dan saya juga nak tahu daripada Datuk punya view, adakah perlu Malaysia atau kerajaan Malaysia sekarang ni untuk kita melihat balik di bawah akta rawatan yang under ADK ni digubal ataupun dipinda semula. Kalau kita lihat Datuk, di sini bukan saya nak tu, cuma banyak yang dapatkan rawatan adalah penagih-penagih yang berulangan, penagih-penagih tega. Begitu juga dengan pihak polis yang sering membuat tangkapan pun kalau kita lihat daripada segi rekod-rekod lampau dia adalah kesalahan yang berulang. Kesalahan memiliki dadah, kesalahan penagihan dadah ini juga. So, apa pandangan Datuk? Thank you. Terima kasih Mabit. Saya akan rujuk pada soalan A itu berkaitan dengan akta penagih dadah dan terdapat kes-kes yang berulang kali. Dalam pendek kata untuk secara kesimpulan, saya boleh katakan bahawa apa yang berlaku di pusat Serenti ini tidak memadai atau mencukupi. Tidak mencukupi. Ini pun juga dari pengalaman saya sebagai pembantu perubatan dulu. Saya pernah kerja di pusat pemulihan dadah. Saya pernah, lepas itu jadi peguam, pernah masuk ke pusat Serenti ini. Saya percaya rancangan atau program yang dikenalikan di pusat Serenti itu tidak memadai dengan masa. Tidak memadai dengan masa. Dalam negara kita pemulihan, dia hantar ke pusat Serenti ini. Apa tujuan hantar ke pusat Serenti adalah untuk pemulihan. Dan apa aktiviti-aktiviti yang dijalankan di pusat pemulihan ini adalah saya percaya setakat agama. Kepentingan atau keutamaan diberi untuk dari segi agama sembahyang. Itu memang baik. Memang baik. Selain daripada itu, diberi makanan yang istimewa. Makanan yang istimewa. Jadi penagih dadah masuk dalam pusat Serenti selama 2 tahun, bagus. Everything is provided for. Semua, makan ayam, telur, semua ada. Badan dia naik. Daripada mental, tiada apa-apa khusus diberi supaya mentally turning over proses. Saya percaya Bukit Aman atau PDRM ini mempunyai satu jabatan di mana dia boleh ubah akhlak macam dia tangkapan di
ISA dulu. Saya tahu apa jadi dah pada tangkapan pada ISA. Bila dia masuk dekat pusat kemunting itu, dia keluar dia ubah sebab stres yang adalah permulaan, turning over proses. Tapi dalam pusat seperti tiada begitu. Jadi mereka masuk pusat, lepas 2 tahun dia keluar. Seperti Puan Ain kata tadi, there is no follow up. Okey, dia keluar daripada pusat, dia balik ke mana? Balik ke kampung. Kampung mana? Kampung penagih dadah. Jumpa dengan kawan penagih dadah. Jadi kerajaan simpan dia 2 tahun, lepas itu kembalikan dia pada sarang dadah juga. Tak ada, itu bukan cara kita nak buat. Kalau kita nak buat, kita kena alih dia, kena pindah dia. Kena bagi jawatan lain, kita bagi kerja. Bagi dia satu, kenapa? Jadi penagih dadah ni, saya selalu kata, kalau seorang ibu tak nak anak dia jadi seorang penagih dadah. Seorang ibu tak nak anak dia jadi pelacur. Kenapa mereka jadi penagih dadah? Kenapa mereka jadi pelacur? Kita kena kaji. Kita kena kaji. Dalam Malaysia ni, kita tak kaji. There is no assessment mentally. Kalau contoh saya lari daripada this question, macam seorang perogol 50 tahun pakcik itu nak rogol budak 6 tahun 7 tahun itu, tangkap dia, masuk penjara, bagi sebatang rotan, simpan dia. Tak boleh, itu sick. Bagi saya dia sakit. Kalau kita lihat jiran, saya nampak anak jiran menangis, hati kita dah rasa was-was lah. So tentang mental, jadi kembali pada soalan kami ini, pusat serentik gagal. Yang pertama sebab tak ada follow up proses yang pertama. Pemimpin dalam Malaysia ni, bila seorang jadi pengurusi macam pemadam itu. Pemadam dari negeri, setiap negeri ada pemadam. Apa peranan pemadam setakat ini? Orang-orang yang tertentu saya tidak ada namakan, mereka duduk sana 20 tahun, 30 tahun. Fikiran mereka dah merosot lah. They cannot think. They cannot think. Bagi saya ini, satu jawatan yang dipegang oleh orang itu, paling lama tempoh 5 tahun cukup lah. Kita nak sekat tempoh bagi Perdana Menteri 2 penggal. Tetapi seorang macam Ali Lamtai pegang satu jawatan sampai 30 tahun. Saya ingat dia nak masuk kubur pun dia akan pegang tahu jawatan itu. Tak boleh lah. Jadi dari proses ini kita kena ubah sekali lebih ini to change the whole process. Kita kena adakan proses perubahan yang begitu dynamic. Satu jawatan khas kena ditubuhkan. Itu saya selalu percaya. Kita kena ada satu jabatan khas untuk. Okey, kita ada masalah sekarang pusat serentak. Kenapa orang relax? Okey, kita tubuhkan satu jawatan. Kalau jawatan kuasa itu diberi tempoh setahun 2 tahun itu, tak boleh bergerak, tak boleh buat apa, kita singkirkan. Saya percaya kita boleh berjaya. Kita boleh berjaya kalau sikap kita letakkan orang-orang yang tertentu. Macam Tan Sri Eric Cher atau pewajar setia dulu dia bagi tahu, kalau kita nak jaga rumah, kita kena belah seekor anjing. Kalau kita nak ambil kelapa daripada pokok kelapa, kita ban seekor monyet. Kita tidak boleh letakkan monyet di, kita tidak boleh suruh anjing pergi pungut kelapa. The right people must be at the right place lah. I hope I have answered your question. All right. Thank you, Dato. Fantastic. Well, we move on to Puan Ain. All right. Puan Ain, there's a question for you. All right. There's a question from Faik. Encik Faik, are you there? Mengikut Faik, soalan beliau adalah, mengikut penilaian pihak custom, adakah rasuah juga termasuk dalam kategori penyebab utama bagi penyeludupan dadah di Malaysia? Puan Ain? Okey, nak kata tak tu itulah kan. Sebenarnya sebab mengikut penilaian pihak custom. Puan Ain, you are breaking, Puan Ain. We can't hear you. Yes. Mengikut penilaian pihak custom, adakah rasuah juga termasuk dalam kategori penyebab dadah di Malaysia? Dadah bukan faktor utama, tapi dia adalah penyumbang utama. Ada faktor-faktor lain, tetapi kenapa dadah menjadi faktor utama? Kerana nilai dadah itu sendiri. Dadah
3,400 saya. Dalam 3,400 itu, RM100 adalah RM300 adalah duit orang yang bawa. Hanya orang ni pun ada branch juga. Macam kalau JKDN dia ada branch, ada unit, cawangan, bahagian. Ini juga dalam polis, sama juga dengan sedikit dadah. Dia ada tokan, dia ada unit dia ada cawangan. Dia ada tim dia sendiri. Tim lembah kelang, lembah pantai, tim KL. So kalau kata 1 gram tu jatuh RM300, RM400, tokan tu tadi dapat RM1. Kalau dia dapat buat 5 gram, maknanya dalam satu hari tu dia dah kaya. Dia dah cukup untuk bagi stok nasi untuk keluarga dia. Dia dapat bayangan. Tapi bila dia nak masuk ke simpanan, ketua utama dia tadi tu, ketua bahagian dia kita panggil, akan fikirkan bagaimana nak buat masuk. Dia perlukan ada kaki. Bila dia perlu kaki, siapa yang jaga audit? Bila dia nampak pasukan ni, dia tak boleh makan semua, tapi dia perlu jaga seorang. Bila dia jaga seorang mungkin antara di kalangan kawan-kawan kita. Sebab tu saya sebutkan, bila menjadi satu ketua, kita perlu dengar masalah, kita perlu kenal anak buah kita siapa. Sebab bila ketua bahagian ataupun ketua berada di atas, tidak kenal siapa dia punya pegawai ataupun anak buah dia, itu adalah kunci utama untuk menjadikan pegawai tersebut makan rasuah. Sebabnya, bila dia tahu mungkin anak buah dia mempunyai masalah, pertama manusia ni sifat dia adalah perlu caring. Bila dia take care, dia akan rasa disayangi. Bila dia rasa nanti, attitude dan juga behavior dia akan berubah. Dia tak akan pergi kat situ. Tetapi bila kita bahagian dia tadi, dah tak tahu apa-apa pasal anak buah, tapi dia memberi pressure lagi tentang kerja, kenapa kau tak dapat tangkap orang ni apa semua, dia dah fikir satu. Aku dengan masalah aku, keuangan, gaji tak terlibat dengan bos aku pun macam tu. Kenapa aku nak kena jaga dia pasal dia itu penyebab utama. Sebab kita ni akan berfikir sendiri. Sebab kita ada dua telinga. Bila ada dua telinga, ada dua suara. Bukan sahaja suara kita, tetapi ada suara di dalam hati yang akan memanggil-manggil di dunia. Yang untuk membuat kita akan berubah. Dari side psikologi sebenarnya, benda itu memang dah ada. So bila belajar ni tadi, bila sendiri, mula-mula dia akan ambil nilai kecil-kecil. Bila dia kecil, dia pun akan sedap. Kalau satu hari dia boleh ambil RM200 tanpa tulis transaksi bank, dan pegawai ataupun SPRM sendiri tidak boleh transaksi melihat dia rasa selesa. Bila dia mula selesa, dia rasa hari melebihi gaji dia. Bila macam ni, dia akan rasa nak buat benda ni. Kawan pun tak tahu, ekonomi keluarga pun tak tahu, ekonomi diri sendiri akan lebih baik. Sebab dia bila baik, dia akan ada okey, kalau kita orang tu bulan ni dia akan tanya, asyik mana ada berapa? Ada 3. Mungkin 1 dia akan kantoi kan. Tapi itu pun dalam banyak. Sebab apa? Tadi bos dia tak jaga dia. Dia orang lain yang jaga dia. Sebab tu saya katakan dadah bukan kunci utama muka batu Malaysia. Tetapi rasa itu kunci utama. Adakah saya menjawab soalan aku, Faiz? Puan, menjawab dengan jelas. Terima kasih. Alright, thank you Puan Ain. We move on to Madam Angela from Kuching, Sarawak. She has a question to Puan Ain. Madam Angela. Ya, selamat petang. Selamat petang. Soalan saya, adakah pemasangan hukuman mati memberi peluang kepada sindiket dadah antarabangsa untuk menjadikan Malaysia sebagai transit point? Right, thank you Puan Angela. Puan Ain, yeah, it's a very interesting question. As it is, Malaysia is a transit.
all countries. We well known out there. Ya. Malaysia terkenal di luar sana like salah sebuah negara transit. So apa pandangan Puan terhadap kenyataan ini? Puan Ain? Malaysia memang terkenal dengan transit kerana fasiliti PDM menyediakan pergudangan dan juga orang kata zon-zon bebas yang telah diwatakan oleh pihak kerajaan. Itu bukan satu daya penarik kepada para pelabur dan menjadikan Malaysia sebagai satu hub transit yang besar di bahagian Asia. Tetapi bila pemanggilan hukuman mati ditarik, saya merasakan dia akan ada satu keredaan pada sindiket dadah. Kerana kalau kita tengok bila satu orang kata perseorangan itu, orang tersebut OKC membawa masuk barang dalam dadah, letakkan seperti di Koklang dan PAC dan sebagainya, bila OKC dia akan ada satu orang kata sedikit orang kata apa was-was untuk membuat transitmen tersebut. Tetapi bila ada penasihan dengan hukuman mati, kelegaan itu sangat tinggi. Sebab apa? Bila hukuman mati itu dimansuhkan, dia merasakan dia mungkin akan dipenjarakan dalam 20-30 tahun mengikut subsection lah. Tetapi sekiranya dia berkelakuan baik, kemungkinan benda itu akan jadi pendek. Tapi saya rasa mungkin soalan ini mungkin boleh Dr. Naran kupas dari segi perundangan sendiri kerana saya tidak orang kata arif dalam undang-undang, tetapi saya merasakan pemasangan hukuman mati itu memberikan satu peratusan yang tinggi untuk menjadikan Malaysia satu sebagai transit dadah, di mana Thailand, Malaysia, Singapura, China, Malaysia. China pun dah ada hub dekat Malaysia. Kalau pergi kat Palu, boleh tengok sebelah kanan iaitu lebih kurang dalam 10 juta hektar. China iaitu transit. Itu bukan orang kata satu program yang baik bagi Malaysia, tetapi dalam masa yang sama dia memberikan satu kena langkah yang berbeza kepada kerajaan supaya future dadah transit tidak Alright, thank you Puan Ain. Beautiful explanation. We move on to kita teruskan dengan Datuk Naran. Tuan Victor, are you there? There's a question from Tuan Victor. Selamat petang Datuk. Yes, sama-sama. Saya Victor daripada kampus Kuching. Ingin tanyakan satu soalan seperti berikut. Penagih dadah ni dikatakan sebagai mengalami masalah kesihatan dan sepatutnya dirawat. Kemasukan penagih, terutama golongan remaja lah, ke penjara boleh mendedahkan mereka ke dunia jenayah yang lebih besar, di samping menyumbang kepada kesesakan penempatan dalam penjara. Adakah Datuk setuju? Dan jika ya atau tidak, nyatakan sebab pendirian Datuk sekiranya Seksyen 15/1A Akta Dadah Bahaya dimansuhkan dan tangkapan penagih oleh pihak berkuasa diserahkan terus kepada pihak Kementerian Kesihatan yang dikatakan mempunyai kepakaran untuk merawat penagih tanpa melalui prosedur mahkamah. Saya Victor, saya setuju lah. Saya setuju 100% lah dengan apa yang dikatakan oleh Cik Victor. Seperti tadi yang saya katakan, ini penagih ini adalah seorang pesakit dan bukan penjenayah. Sebab mereka, itu yang saya katakan tadi, kenapa seorang nak jadi penagih dadah? Kenapa? Kita kena kaji. Dan juga tadi bila kita sentuh tentang Seksyen 39C, satu perubahan pada undang-undang yang baru itu, dia berkait kuat dengan Seksyen 15. Kalau dua kali disabit di bawah Seksyen 15 ini, dia akan dipergi kepada Seksyen 39C. Jadi dia akan dikenakan hukuman penjara 5 tahun dan lepas itu 7 tahun. Seperti yang dicadangkan oleh Cik Victor ni, harus undang-undang diubah. Seksyen 15 ini harus dimansuhkan. Saya setuju 100%. Sebab Seksyen 15 ini telah disalahgunakan. Ini ada bukti, ada kenyataan-kenyataan dibuat oleh pemimpin politik juga. Senang, masa dulu saya jadi pembantu perubatan, seorang itu ditangkap, penagih dadah ditangkap, dibawa ke hospital. Kami pungut air kencing,
Kami yang akan seal spesimen itu. Lepas itu kami akan serahkan seal itu pada pegawai polis akan bawa pada Jabatan Kimia. Tetapi sekarang menurut undang-undang, polis yang pergi buat tangkapan, polis yang pergi pungut air kencing, polis yang sita sampel itu, polis yang hantar pada makmal. Tengoklah, these are red tape and not good tape. Saya telah buat kenyataan, tetapi ada beberapa orang sarjan telah ditangkap apabila main dengan urin. Jadi seperti Cik Victor kata tadi, kita harus mansuhkan dibuat satu di bawah rawatan. Sebab penagih dadah ini untuk rawatan dan pemulihan. Jadi biar hospital, Kementerian Kesihatan mengambil alih, bukan PDRM. Kalau seorang itu ditangkap, polis boleh tangkap dia, periksa urin dia, dapat positif, rujuk pada Kementerian Kesihatan. Memang dia tidak boleh dikatakan seorang penjenayah. Seperti Cik Victor kata, apabila dia dimasukkan dalam penjara, dia buat kesalahan yang begitu kecil. Dia penagih dadah, masuk dalam penjara, jumpa dengan murderer lah, jumpa dengan pembunuh lah, perpukul lah. Jadi dia jadi profesional in other sources. Saya telah jawab soalan Cik Victor. Thank you, Dato. Tuan Victor, are you happy with the answer? I'm very happy, Doctor. Thank you very much, Dato. Thank you. Alright. Welcome. Dato, however, we were discussing about relapse just now. Dan soalan 6. I have this question, Dato. Untuk mengurangkan kesesakan di penjara, kita telah pun tubuhkan CCRC dan juga Henry Gani schools and etc. for especially pusat-pusat pemulihan, terutamanya untuk pengguna dadah. I don't want to say penagih di sini because it's kind of downgrading them. But what happened here is saya mendapati wujud juga pengguna dadah yang ditempatkan di penjara. I'm aware that jika pengguna itu telah melakukan crime, then of course penjara is the only option. Tapi jika dia cuma menagih sahaja, then pemulihan, kawasan pemulihan atau CCRC, Cure and Care Rehab Center, yang ditubuhkan di setiap negeri. In fact, di Kedah kami ada lebih dari satu CCRC. Why is it still some of the pengguna dadah going into penjara? Doctor, the simple thing, because the police now, pihak polis ini, dia menggunakan pakai Section 15. Dia senang saja. Alright. Dia tangkap penagih dadah. Doktor, boleh buat satu kajian lah. Saya dan mungkin Cik Gabriel kalau apa. Satu contoh senang je. Pergi ke kamar pagi-pagi. Tiap-tiap pagi hari Senin, pergi pukul 9, satu lori datang. Black Maria, polis bawa satu Black Maria tu. Black Maria itu ada 30 orang. 30 orang Melayu, orang Cina, orang India ni semua penagih dadah. Ditangkap bawa ke mahkamah. Untuk apa? Mereka urin test dah buat air kencing, tangkap di bawah Section 15. Nak ambil urin, lepas itu tahan 3 hari. Keputusan kembali lepas 3-4 hari atau 7 hari, ada 30 atau 40 atau 50% itu semua negatif. Ini orang-orang yang tertentu segelintir kecil saja didapati positif dan dihantar ke pusat. Kenapa? Why? I don't want to disclose, Dr. Saralah, Doctor. You know that I don't want to be rude. Tapi saya polis akan mengambil perhatian lah kenapa saya sebut. I left, saya tinggalkan ruang di situ. Ni kenapa ni berlaku. So it's not effective, Doctor. Then the process need to be amended. That's why seperti Puan Naran kata tadi, we cannot blame one party. Kita tidak boleh persalahkan polis. Jadi melibatkan banyak jabatan. Dalam polis pun ada banyak jabatan. Jadi kita kena bertukus lumus, kita kena buat satu jawatan kuasa. Okey, kita set up kenapa kita perlu buat. So I'm not blaming the police, it's the system. There is a defect in the system. Saya selalu bagi ini, seorang anggota polis tidak harus bekerja di satu tempat selama lebih daripada 2 tahun. Dia mesti pindah. Sama dengan pegawai custom, pegawai JPJ, semua orang kena pindah. Kalau you letak dia dalam 10 tahun di situ, dia jadi maharaja di situ. Correct. Agree. I'm just trying to explain it simple. So this system. Thank you. All right. Thank you, Dato. We move on to Puan Ain.
There's a question for Puan Ain from Tuan Navin, Inspector Navin. Can you read on your question? Baik, Doktor. Right. Selamat petang moderator dan panel semua dan Puan. Saya ada dua soalan lah untuk Puan Ain. Jadi soalan yang pertama saya, adakah pihak custom ni jika ada tangkapan dadah yang besar yang melibatkan tangkapan tempatan, adakah pihak custom membuat siasatan harta terhadap individu dan sindiket yang terlibat tu? Dan kalau siasatan tu dibuat, bagaimana proses siasatan tu? Dan yang soalan saya yang kedua, bagaimana pihak custom menghadapi masalah penyeludupan yang menggunakan cara tentera semut di pintu sepadan, Puan? Terima kasih, Puan. Okey, anda boleh jawab? Silakan, Puan. Soalan yang Datuk Naran dah kupas. Maknanya proses custom dan polis dah sama. Dia akan buat siasatan sama seperti pihak polis. So saya yang tu sama dia punya prosedur, tetapi dia akan untuk itu tindakan pihak custom dalam menghadapi masalah penyeludupan yang menggunakan tersebut di sepadan ni. Saya kata tadi, saya katakan ketua bahagian, ketua unit, ketua cawangan di barisan pintu sepadan kena tahu dengan kita berkawan, siapa kita bertugas. Dan kita perlu tahu dan kita untuk menjaga dapat satu tangkapan. Bila kita satu tangkapan penyeludupan, pertama sekali kita dikatakan 70% pegawai akan buat benda kemudian. Tetapi bagi saya, benda ni kena buat pertama sekali. Pertama sekali, pegawai ada bukti untuk diri sendiri yang mengatakan barang tu dalam bentuk begitu. Jangan tunggu satu tim datang baru bukti. Kerana kita tidak tahu kalau kata dalam satu kumpulan itu, satu kumpulan dalam kita membuat risikan, ada 6 orang pegawai, kita tak tahu 6 orang ni adakah mereka terlibat atau tidak terlibat. Dalam SOP memang mengatakan bila kita sedang membuat operasi penyeludupan, risikan, kita akan ambil telefon. Tapi bagi saya, kalau saya ada telefon, kita perlu bawa satu hati sebenarnya dia perlu berhati sama. Kerana kita perlu hati sendiri dulu. Kita perlu pastikan pengundupan ini pastinya dikali gantung hingga sampai ke court. Kita tak nak dia akan patah balik dan blame kepada JKDM kerana kurangnya bukti. So, tindakan custom dalam pengundupan ni, dia tengah semua. Sekiranya kumpulan ataupun kita bersama-sama bukan kita harapkan orang ni kita dah dapat kes ni, kau ambil gambar, kau buat ni, bagi arahan. Tetapi in the end, keterangan fakta semua tadi tidak sama seperti yang kita dapat pada awal tu tadi. Kita kata tidak ada semua, kita kata sama. Kita hanya perlu pandai memeriksa, tidak perlu yang buat kerja, semua ini berlaku di awal. Satu, kita mengharapkan kita mencapai sasaran KPI yang telah ditetapkan jabatan. Satu, kita akan jalan KPI ni. Kedua, imej jabatan. Ketiga, kita lama-lama akan rasa trust. Sebab kita manusia. Attitude dan behavior ni sekali. Bila kita merasakan, apa Datuk Naran dalam kuat dia tolak kes kita ni kerana fakta Datuk Naran kata tidak tepat, tidak cukup. Saya katakan tadi, perlu selamatkan diri sendiri, kita sama-sama buat. Kita jangan pandai buat arahan, tapi kita sama-sama melaksanakan. Supaya tentera semua terjadi tadi rasa tidak berada dalam kumpulan, dalam yang. Alright, thank you Puan Ain. Right, I'm aware that the time is running out. However, Dato and Puan Ain, please be with us for another 10 minutes. There are a few more questions there. Puan Ain, there is one more question from Inspector Nakiba.
Puan Nakiba, are you there? Puan Nakiba, right. Silakan soalan anda. Okey, soalan saya pada Puan Ain. Okey Puan. Okey, bagaimanakah pihak kastam menangani masalah penyeludupan terutama berkaitan dadah yang melalui kargo? Adakah pemeriksaan dibuat secara terperinci bagi setiap barangan yang masuk melalui kargo yang melalui kastam? Okey, untuk menangani masalah penyeludupan, pegawai penaksir kita di bahagian hadapan semasa pihak ejen ataupun company membuat declaration K1 Custom, K2, K3 dan juga K8 akan memohon sekiranya membawa barang-barang tersebut, mereka akan minta adalah contoh barang. So pihak ejen yang tadi akan bawa barang. Kita katakan tadi, kita tidak berpegang 100% kepada teknologi ataupun peralatan moden kini, tetapi pegawai penaksir kita memang akan duduk bertugas di situ selama 3-4 tahun kerana mereka expert tentang penilaian dan juga jenis barang. Maknanya bila ejen ni tadi, bila ejen yang selalu ikhlas, kita memang tak ada dalam golongan grup C, di mana grup C ni selalu orang selalunya ejen-ejen atau syarikat yang membuat masalah dalam declaration. Company-company yang lain yang dia awal penaksir dah biasa deal dan sebagainya dan barang dagangannya dah sama, mereka akan membuat satu cek secara menggunakan K9. Maknanya di sini untuk menghapuskan mengurangkan penyeludupan, kita menggunakan pegawai penaksir yang berada di menjaga sistem dan juga akan minta contoh-contoh barang. Kedua, menggunakan di kargo di pintu kargo, iaitu di gudang-gudang. Ketiga, menggunakan untuk maklumat barang-barang tersebut pegawai penaksir di bahagian hadapan bukan kotak ataupun barang tersebut dengan tape KLIA. Maknanya barang itu telah dipohon, telah diminta cancel. Tetapi jika sebab benda itu berlaku pernah masuk dalam textbook telah dimasuk dalam satu kotak. Kerana barang tersebut kita akan tengok kanti-kanti yang memang bermasalah, kita akan tahan dia. Yang bawa rempah-rempah memang kita akan buka. So, sekarang akan see semua kalau antara kita cuba mengurangkan penghidupan secara dengan 3 dimensi. Adakah saya menjawab soalan puan? Thank you, Puan Ain. However, your line is quite bad. You had been trying to answer our question, tapi line Puan this one. The next question is to Dato Naran. Question number 10, Dato. I found that question number 7 and 8 almost same. So that moving on to question number 10 from our custom officer, Tuan Saiful Anwar. Tuan Saiful, are you there? Okey, selamat petang Dato. Selamat petang. Okey, saya Saiful dari Custom Cebu. So, saya ada 2 soalan untuk kemukakan untuk Dato lah. Simple, simple question, soalan saja. Yang pertama, kes melibatkan keldai dadah berlaku dalam 2 situasi, secara rela atau diperdaya. So, di mana keadilan yang mengikut undang-undang lah. Okay, yang kedua, kalau kita tengok hari ini, dihukum mati selalunya keldai dadah, bukan ketua sindiket. Mengapa? Di mana keadilannya? Minta Datuk jelaskan. Okay, thank you. Yang pertama itu Cik Pulang berkaitan dengan soalan keldai dadah ni secara atau diperdayakan. Tapi kalau kita lihat ni, Cik Saiful, daripada pengalaman saya sendiri, saya buat kes banyak dekat airport KLIA, daripada KLIA dan juga daripada border lah, Bukit Kayu Hitam, pernah dapat ini. Yang pertama yang terlibat dalam keldai dadah ni adalah wanita. Kebanyakan adalah wanita, mungkin Naran pun akan setuju dengan saya, kebanyakan adalah wanita ni. Kita tahu wanita ni lemah. Dia lemah dan dia senang diperalatkan. Terutama kalau saya yang masih ada dekat mungkin 8 atau 9 kes daripada China, kebanyakan daripada China ni, diperalatkan oleh Nigeria, orang negro.
negara ni senang kan, ni perempuan ni mungkin ada daripada keluarga yang sosial bawah kan, ada cerai lah mungkin. Seorang tu tak ada pelajaran. Yang pertama, Keadilan ni buat apa, dia kawan dengan dia buat dia sampai cinta. Itu kalau kita tengok drug mule, we see the channel on YouTube itu, itulah memang kebenaran dia buat cinta dulu. Apabila perempuan itu jatuh cinta habis. Selalu saya tanya pada kawan-kawan saya, ada 4 perkataan dalam dunia. Kalau saya boleh bagi 4 perkataan itu pada Puan Norain pada hari ini, saya boleh bagi pada 4 perkataan pada Norain akan serah diri satu dunia pada saya. Apa itu 4 perkataan itu? Adalah love, L-O-V-E. Bila seorang jatuh cinta dengan love itu, dia sanggup. Jadi Keadilan ini, negara semua ini gunakan perempuan ini, dia love dengan dia tapi cinta. Dan kebanyakan kes dia bagi bag, yang bag dia bawa ke sini semua, dia tidak tahu. Saya boleh katakan dalam 10 kes itu atau 100% kes itu, 7 atau 8 kes itu dia orang tak tahu. Dia bukan pengedar. Dia diperalatkan. Tetapi ada 2-3 kes yang pernah datang 2-3 kali. Kalau kita ambil riwayat dia pernah datang 2-3 kali, dia tahu. Dia tahu dia sanggup buat mungkin untuk kewangan. Masalah dia masalah ekonomi. Itu pertama. Dan selalunya traffickers dalam zaman moden seperti Puan Ain kata tadi, sekarang dia orang nak pakai kargo lah. Pakai kargo, pakai banyak jenis, modus operandi dah tukar sekarang. Jadi sebenarnya pengedar yang orang kaya ni, macam dekat Amerika dulu, dia tak boleh kena tangkap. Dia orang tak kena tangkap. Dengan cara telefon sudah senang sekali. Saiful, hari ni saya boleh telefon Saiful, you pergi pada bahagian A ni, jumpa Cik Amir di situ, yang ambil satu kotak, serahkan. Cik Amir tak nak pergi, Cik Amir call lagi satu orang, komunikasi. Jadi kita, yang real pengedar itu tak dapat ditangkap buat sementara waktu. Dan kedua ni, hukuman mati ni selalunya keldai dan bukan. Itu memang betul. Memang betul. Okey? Saya telah jawab. Is that okay, Tuan Saiful? Puan Hati? Okay, Dato. All the 3 questions answered? Yeah. Anything else? Okay. We are moving on into soalan number 9, Dato, from Modani. He is OCPD in Tuan Modani, are you there? Please introduce yourself. Yes, Doktor. Selamat petang yang dirahmati Dato. Saya di SP Mordani Bintanin, OCPD Seratok Sarawak. Soalan saya, Dato, mungkin berhubung kait dengan sama soalan tentang Tuan Radin tadi, yang mana dadah merupakan musuh utama negara sehingga menjadi masalah sosial dengan statistik kenaikan tangkapan pengedar serta penagih dadah setiap tahun dengan pemansuhan hukuman gantung mandat bawah Seksyen 39B atau dadah berbahaya 1952. Dilihat negara Malaysia terlalu keringan dalam penguasaan undang-undang terhadap kesalahan dadah yang berat ini. Kenapa Malaysia tidak mencontohi negara Filipina di bawah pemerintahan Presiden Rodrigo Duterte yang memerangi dadah? Di negara Filipina dengan menembak mati terus pengedar semasa operasi dijalankan walaupun membelakangi hak asasi manusia. Tetapi hasilnya kelihatan berkesan. Mohon pandangan Datuk sekiranya perkara ini kita perlu mencontohi dalam memerangi jenayah dadah di sudut pro dan kontra dadah. Terima kasih. Tuan DSP lah. Tuan, negara kita mesti ingat yang selalu saya katakan negara kita adalah satu negara yang berbilang. Kita kena kaji pada keadaan politik di negara Malaysia. Kita ada kaum Melayu yang majoriti, kaum Cina, kaum India dan kaum-kaum lain lagi. Tapi kita tidak boleh bandingkan dengan Filipina, kita tidak boleh bandingkan dengan China. China adalah satu negara komunis. Jadi kalau kita nak tembak mati tuan sendiri sebagai pegawai polis ni, kalau nak tembak seorang itu bukan senang ditembak. Kalau katalah pegawai India tembak satu orang Melayu, apa akan jadi? Sebelum kamu tembak, dia mesti ada hak dia. Jadi kita tidak boleh gunakan kuasa untuk tembak. Kalau nak tembak pun, kalau kita mesti menjalani hukuman semua. Jadi di negara kita ni, apabila seorang ditangkap sebagai pengedar, hukuman adalah hukuman gantung dengan cara tali. Jadi bagi saya itu kejam. Yang satu, selalu saya katakan, hukuman 39 bukan dimansuhkan lagi. Bukan, yang peruntukan tadi itu tak betul. Tak, saya dah bagi tahu kenapa.
Hakim tak ada mempunyai budi bicara masih di tangan DPP. Jadi kuasa diberi pun juga pada satu orang DPP yang boleh bagi, dia boleh bagi pada suka hati. Kalau saudara marah dia ke, dia kenal dengan dia ke, dia kenal dengan orang itu, dia akan bagi. Dan kamu tidak boleh cabar kuasa dia. Adakah itu satu undang-undang yang memberi keadilan pada kes-kes jenayah secara umum pada setiap orang? Tak kira berbilang, tak kira kau. Tak ada. Tak ada. Jadi nak tembak tu, saya berani kata hukuman gantung sejak 40 tahun yang lepas. 40 tahun. Sejak ini undang-undang gantung mati dibuat oleh Mahathir. Sehingga hari ini kalau kita ambil statistik, dia meningkat. Walaupun kita negara yang digunakan sebagai transit yang kita katakan, orang dah tahu Malaysia ada hukuman gantung sampai mati. Tetapi adakah dia turun? Tak turun. Jadi hukuman gantung itu bukan deterrent lagi. Orang tak takut lah. Jap-jap dulu kalau kita tengok dalam 40 tahun atau 20 tahun dulu, tangkap berapa gram saja. Tapi sekarang tangkap kilo-kilo. Lori-lori satu kontainer. Jadi di mana kesilapan berlaku? Bukan tentang hukuman. Bagi saya yang penting sekali bukan hukuman gantung. Kita kena cari jalan yang lain. Di peringkat ini saya pun tak dapat beri. Sebab terlibat banyak perkara. Banyak orang terlibat. Orang-orang tertentu. Ada macam orang lain kata orang-orang yang dalaman pun terlibat. Jadi bagaimana kita nak mengatasi masalah itu? Jadi yang penting sekali, saya sebagai peguam berani bercakap apabila saksi datang ke mahkamah itu, dia bercakap bohong. Kerana dia bercakap bohong, orang itu kena gantung. Kena gantung dah. Lepas 10 tahun dia menyesal. Australia jadi satu kes. Selepas 40 tahun dia buat pengakuan. Dia kata dia beri keterangan palsu dalam mahkamah. Okey, kita sebagai peguam, kita ikut undang-undang. Kita kena ikut juga agama. Adakah agama membenarkan seorang itu digantung? Kalau masih tak dapat was-was lagi. Bagi saya, it is irreversible sentence. That sentence should not be there. Saya ingin beri latar belakang saya. Saya berusia 65 tahun. Keluarga saya suruh berhenti. Jangan kerja sebagai peguam lagi, cukup dah. Suruh saya rehat. Saya dulu perubatan. Just sidetrack, doktor, just sidetrack a bit. Ini untuk moral support for you people. Dulu saya kerja sebagai pembantu perubatan. Saya ingin nak jadi seorang doktor. Tapi kerana keluarga miskin tak dapat. Saya pergi bertugas di Pulau Jejak. Masa itu polis semua tahu Pulau Jejak ini adalah pusat tahanan untuk LLPK. Saya pergi sana, saya tak terlintas hati saya nak jadi seorang peguam. Saya cuma nak jadi seorang doktor. Tak tahu bagaimana saya ambil A-level di situ. Saya masih kerja di situ. Lepas itu saya buat first year. Intermediate dengan London New, I pass. Lepas saya pass, saya kahwin dengan isteri saya. Seorang jururawat. Saya pergi London. Saya bekerja di situ, saya belajar. Tak terlintas dalam hati saya nak jadi seorang peguam yang pertama. Kedua, apabila saya jadi peguam, saya pergi kerja buat civil dulu. Lepas berapa bulan saya tak puas hati, saya jadi kriminal sampai hari ini saya buat. Hari ini saya buat kerja hanya kes 39B dan kes bunuh dan kes rasuah. Saya buat kes 3 bidang dan LLPK ni. Saya masih tiap-tiap hari saya buat kes, banyak kes 39 ni. Sebab saya nak selamatkan nyawa. Nyawa ini kita tidak boleh beli. Nyawa ini kurnia Tuhan. Saya berani bercakap, seorang hakim itu tiada kuasa untuk mengambil jauh. Jadi bukan senang. Saya tahu banyak orang kata gantung, tangkap. Kalau jadi pada keluarga kamu, adik-beradik kamu, suami kamu, isteri kamu, anak kamu nak dia digantung. Sekali tangkap, mana ada kita buat silap, kita minta daripada Tuhan, maafkan kita. Jadi seorang kalau kena tangkap pengedar, nak gantung dia pula, nak tembak dia pula. Tak boleh. Betul tak? Jadi bagi kita ni, kita kena jadi rasional. Bila kita fikir ni, jangan main emosi dan kita jangan mencontohi negara-negara lain. Negara lain kita tidak boleh bandingkan dengan Malaysia. Kita jaga rumah diri kita. Kita cari jalan-jalan yang bagaimana kita boleh mengatasi masalah. Itu yang saya nak bagi tahu. Alright, thank you very much, Dato. Welcome. Terima kasih, Dato. Bagi para peserta, terima kasih, Dato. Bagi para peserta, nombor handphone saya adalah 019 554 5574.
864. Apa-apa kalau tak faham hari ni nak tanya soalan, apa-apa you want to inquire, you can always call me, introduce yourself. Kalau saya tak jawab telefon, WhatsApp saya, siapa kamu, kenalkan diri, saya akan panggil balik. Selalunya yang masa yang baik kali call saya pukul 1 hingga 2 atau selepas pukul 5 atau you WhatsApp saya akan jawab. Thank you so much, Dato. Especially when you say you are student Dr. Saralah, Dato will be there for you anytime. Thank you. Alright, okay. Tuan Modani, teruskan soalan anda pada Puan Ain. Kita sedang mengejar masa. Silakan, Tuan Modani. Your question to Puan Ain. Assalamualaikum Puan Ain. Soalan saya, dunia tanpa sempadan dengan kemajuan di ala baru tahun 2021 ini yang mana semua secara atas talian seperti penghantaran dan pembayaran dadah. Bagaimanakah usaha yang akan diambil oleh pihak custom bagi menangani penyeludupan dadah dari dalam dan luar negara ke Malaysia? Terima kasih Puan. Puan Ain, are you there? Puan Ain? I think line Puan Ain is bad. Kita teruskan dengan Datuk Naran. Miss Divya, are you there, Miss Divya? Yes, Doctor. Alright. Silakan dengan soalan anda. Datuk Naran, Miss Divya is civilian. She's not from any uniform body. No problem. She's a solo product from myself. Degree with me, now masters with me. Hopefully she will do PhD. Good. Right. Carry on, Miss Divya. Good evening, Dato. Same to you. I'm Divya from UM Sinto. Yeah. So my question is, apakah yang dimaksudkan dengan designer drugs dan adakah berlaku di Malaysia? Dan soalan kedua ialah, adakah berlakunya trend pengedaran dadah sewaktu PKP yang menggunakan perkhidmatan seperti e-hailing ataupun pengantaran makanan? Okay, first thing, regarding these design drugs, yes. This design drug, actually, this is where the progress is taking place when you look into this methamphetamine, amphetamine, MDMA, you know, these all kind of drugs are coming into the market which we never hear. Kita tak pernah dengar 40 tahun dulu yang kita dengar cuma tentang ganja. We heard ganja atau cannabis, that was plant-based atau candu, opium. These were the drugs that was available at that time. Daripada candu itu, daripada opium kita dapat heroin dan morphine. Kita dulu masa saya kecil-kecil atau saya masih belajar di sekolah menengah, saya tak pernah dengar tentang amphetamine, methamphetamine, MDMA. Saya percaya begitu juga dengan Puan Naran, ini baru ini. So orang dah jadi orang belajar. This is the price that you pay for development. Bila negara itu maju, orang belajar, ada komputer, ada internet. We learn everything from internet. Sekarang nak baiki kereta, tak payah pergi workshop. Kita buka, kita nak repair, boleh repair. Kalau kita nak masak kurma, nasi kurma ke apa, kita pergi internet. So everybody is learning. So they are trying out. So it is very difficult to stop this. Yang pertama. Yang kedua, macam PKP itu, I cannot give you the answer. Sama ada macam ada pengedaran dada ke begitu, itu mungkin PDRM. PDRM sama ada mereka telah buat tangkapan and all that, we will not know. Okay. Okay, thank you. Thank you, Alright. Divya. Thank you, Divya. Alright, Dato, I think we can recap on question number 3 and 11. Remember? So for that, number 11, I would like to call upon Tuan Norman Cedar. If he's not around, maybe kita boleh call Tuan Jawi to explain about number 3 and 11. Terima kasih Doktor. Selamat petang Dato. Ya. Saya Jawi daripada Kuching. Soalan ni saya pergi ke soalan nombor 3 dulu Dato. Ya, okey. Silakan. Pemansuhan hukuman mati, apakah kesan terhadap sistem perundangan Malaysia dan hak asasi manusia? Dan adakah hukuman mati ini berkesan untuk membendung jenayah dadah? Soalan nombor 3 Dato. Ya.
Dan soalan nombor 11 daripada kita punya Pak Norman. Ya. Bagaimanakah Seksyen 39B ADB 1952 berkesan dalam membendung kegiatan dadah di negara kita? Implikasinya terhadap tokan dan pesalah serta masyarakat, kerana semenjak kebelakangan ini banyak isu-isu dadah dalam negara seolah-olah kurangnya penguatkuasaan. Sekian, Dato. Ya, terima kasih. Cik Jawi, saya percaya soalan yang 3 tu banyak kali telah dijawab tadi. Ada kena-mengena dengan apa yang Cik Jawi nak tanya, dan juga soalan 14 berkaitan dengan tokan. Bagi saya ni, kalau kita mansuhkan, setakat ini sudah 40 tahun. Sudah ada 40 tahun hukuman gantung. Kita ada hukuman gantung. Tanya pada PDRM, pergi cek statistik tengok. Ada kekurang ke atau naik lagi? Hukuman gantung memang ada, telah dijalankan. Hanya kebelakangan 4-5 tahun ini masih belum dijalankan hukuman gantung sebab Parlimen ingat nak pindah pada undang-undang, masih tak buat lagi. Tapi ingat 40 tahun kebelakang ini ada hukuman gantung sampai mati, tapi dadah masih meningkat. Designer drug, dia baru tanya tentang designer drug, dah banyak sekarang. Dulu kita tak pernah dengar lab tau. Makmal, tak pernah dengar. Sekarang ada makmal. Saya sendiri buat satu kes dekat Johor Bahru, 64 juta. Satu kilang sedang memproses dadah. 4 orang Korea datang daripada negara ini, dijemput daripada negara ini. Jadi buat dadah kat sini 44 juta terlepas. Terlepas juga. Jadi di mana berlaku kesilapan? Okay, kita mansuhkan hukuman mati. Maksud dadah akan meningkat? Takkan. Sistem seperti Puan Naran kata tadi, ada banyak kesilapan dalam sistem. Kita ubah sistem dulu. Kalau kita boleh memperketatkan sistem kita boleh. Dalam pendek kata rantaian the chain of evidence di antara pengedar dadah dengan memberhentikan, kita kena putuskan itu. Siapa yang terlibat dalam ini? Orang-orang tertentu ini mesti dibawa ke pengetahuan. Terutama jabatan-jabatan yang terlibat dalam penguatkuasaan seperti custom, polis, immigration, semua mesti main peranan. Ini yang penting. Baru kita boleh mengatasi masalah ini. Kita memang masalah ini tidak boleh 100% dimansuhkan. Pengedaran dadah tidak boleh. Seperti pelacur. Cuba pun tak boleh habis. Ini one of the oldest tradition. Jadi macam mana kita nak berhentikan atau kurangkan? Siapa-siapa yang terlibat? Siapa yang galakkan? Baru kita boleh. Jadi kita jangan hanya menekankan tentang hukuman gantung. Hukuman gantung itu bukan jadi. Kita kena mesti ingat kalau berlaku pada keluarga kita. Apa kena? Nak dia gantung. Saya berani bercakap semalam. I buat kes dekat Alostar. Bukan saya buat peguam dulu buat, dipanggil bela diri. Apabila dipanggil bela diri, saya kaji itu, saya percaya ada saksi yang telah bercakap bohong. Saya membuat siasatan sendiri, saya terpaksa pergi ke Langkawi. Berapa malam saya berada di situ, saya buat siasatan sendiri, saya sudah dapat bukti-bukti. Semalam saya dapat buktikan dalam mahkamah, saksi berkenan bercakap bohong. Dia sendiri mengaku dalam mahkamah semasa kes pendakwan beliau tidak bercakap benar. Jadi saya berjaya menimbulkan keraguan. Kalau saya tak pergi sebagai peguam, budak itu akan digantung. Bagaimana? Bagaimana kita, it's irreversible sentence. Jadi bagi saya harus dimansuhkanlah. Kita jangan menekan, cari jalan-jalan yang bagaimana. Okay? Alright, thank you, Dato. I have a lot of burning question for you from my side lah, but it's unfair. No, it's okay. Doctor, I'm here because the students all over the country, I have nothing to do. I've allocated, saya hari ini hari Sabtu, sebelah petang sampai malam, saya boleh bermalam dengan kamu. Kami bersama dengan kamu. Okay, that's I appreciate because you all are students, you want to learn, you take the trouble to come, and it's my duty. Inilah kita boleh hikmat. Ini yang saya boleh buat untuk bagaimana kita boleh mengatasi masalah. Ramai daripada kamu adalah pegawai polis, pegawai custom, pegawai ini. Inilah bagaimana kita boleh mengatasi. How can we improve the system? Mungkin di antara kamu akan jadi wakil rakyat. Mungkin akan jadi menteri satu hari nanti. Jadi bila dengar ceramah macam ini, mungkin akan memperbaiki kedudukan. So it is our duty. It's a very important topic. Bila Dr Saralah bagi saya tahu, saya
kita luangkan masa hari Sabtu ni untuk kamu semua. For me, it's good future of the country. Ini negara kita cuba memperbaiki. Setiap orang kita, kalau boleh kita tolong menolong itu. I'm prepared, Doctor, don't worry. All right, thank you, Dato. Any burning questions for Dato? I mean, I personally have so much questions for you. Tapi we always go for coffee and chat. You know, we can go out for a coffee whenever you're at Alusta. Let me know, Dato. We can have the discussions. However, kita bagi peluang pada peserta-peserta kita selain daripada soalan-soalan di sini, kita ada juga peserta-peserta dari awam yang join. Let me look into the chat box. There is a question from Ms. Wong. Can the motion filled after lapse of the 90 days, Dato? Yeah. No way. That's the law. Cannot. Dalam undang-undang apabila dikatakan 3 bulan itu, dia daripada tarikh notis kita itu diberikan selepas tamat pada pukul 12 malam. So next day you nak lari pada mahkamah, cannot. The judge will not. Tiada ada budi bicara diberi pada hakim. That's why lah. Inilah ketidakadilan akan berlaku. That's why dari mula saya dah kata, kalau nak kata keadilan, tiada keadilan. There might be certain amount of fairness. Tengok, kalau macam perempuan tadi saya kata dia hilang 1 juta, macam Wan Wong tanya tadi soalan, besok pagi pukul 9 dia pergi minta dengan hakim. Satu malam berapa jam saja, daripada pukul 12 sampai pukul 9, hanya 6-7 jam. Bolehkah permohonan saya dimasuk? Dia kata tidak boleh. So mana ada keadilan? So it's all a limitation of time, Puan Wong. Alright, thank you, Dato. Puan Ain, is your line okay? Are you ready for the next question, Puan Ain? Puan Ain? Ya. You can't hear Puan Ain. Puan Ain had been answering the questions very well, tapi line beliau. Can you say hi again? Hi. Bagus. Alright. So yeah, Tuan Modani's question just now for Puan Ain. Alright, dunia tanpa sempadan. Dengan kemajuan di Alaf Baru 2021 ini, yang mana semua secara atas talian seperti penghantaran dan pembayaran data. Bagaimanakah usaha yang akan diambil oleh pihak JKDM bagi menangani penyeludupan data dari dalam dan luar negara ke Malaysia? Tuan Modani, do you want to explain further about your question? As Puan Nur Ain explain, Doctor. Alright, okay. Puan, teruskan. Puan Nur Ain? Puan Nur Ain? She's having connection problem, I think. Puan Nur Ain, are you there? Oh, okay. While waiting for Puan Nur Ain, any other questions for Dato? Puan, are you there? Modani, I may answer your question. I just answer on behalf of Nur Ain. You're talking about this cross-border. We cannot control. This is an open concept. It's going to be an open concept. And Europe, you look at Europe now. Europe is open up to UK and all that. So it's going to be very, very difficult to control. But then again, I said law need to be improved. You see, Modani, sekarang kalau kita tengok ada benda-benda seperti aerodrome, nak tangkap gambar langit boleh tangkap. You know, you use that kind of plane, you know, the aerodrome, they are taking photographs. So cara yang sama boleh digunakan untuk mengantar data daripada satu kawasan ke satu kawasan. Bagaimana kita nak mengatasi masalah itu? So these are open concept as the country develop. Kalau kita develop, then we will face all kind of problem. Tetapi itu yang saya katakan, kita mesti ada satu backup team lah. Backup team yang lihat bagaimana kita dapat mengatasi masalah. Alright, thank you, Dato. Thank you very much. Thank you, Dato. Thank you for explanation. Thank you. Alright. Puan Ain, are you there? Hello. Yeah. Alright, Puan Ain, shall we go for the first question from Raden? Tuan Raden, are you there? This is about the serious case in KLIA, 14 September 2020.
Boleh dengar ke? Line is still bad. I tak sure kenapa. Okay, never mind. I think Dr. Puan Naran should not answer the question. All right. Because I think this case is pending in court. All right. Puan Naran, jangan beri apa-apa pendapat sebab apa kes ini masih belum dibicarakan. Apa-apa yang diberi kalau dirakam oleh orang-orang tertentu nanti akan digunakan terhadap kamu. All cases, Doctor, all cases pending in court. Pending, we should not comment. Thank you, Dato. Thank you for reminding us. Thank you so much. All right. Dato, what do you think about Puan Naran's third question? Puan Ain's third question. Ada question, apakah kaedah yang paling berkesan bagi mencegah atau membendung kegiatan pengedaran dadah memasuki Malaysia, terutamanya di tempat-tempat sempadan? You see, we as a correctional officers, we had been doing a lot of kesedaran and even the enforcement. We are doing our level best actually. You know, but this had been keep increasing. Maybe as you said, it's corruption one part. Beside that, you know, it could be corruption. But again, not all of us are in that list. You know, we are trying our level best to save the nation. Doctor, we myself and Puan, on behalf of Puan, I want to get it a bit corrected. We are not making an allegation of corruption. We say these are the possible things that they have to look into it. Not only this possible of corruption, bukan hanya fakta yang rasuah. Fakta pegawai-pegawai yang terlibat itu tidak bertanggungjawab, malas, tak nak tengok, nak check bag pun tak nak tengok. Saya pernah pergi ke KLIA, kadang-kadang saya melalui pegawai itu tidur, dia hisap rokok atau dia sembang, dia main dengan handphone. So these are the issues. There are a lot of issues. So we cannot put it as only as corruption. Or we're putting it. There are many factors that is involved. Dato, maybe they know you. You are so good person, so they are so confident. They want to check on you. No. Sometimes when I'm dressed at the airport, you'll be surprised. I wear t-shirt, I wear jeans. They won't even say this is a lawyer. They might think it's a drug bull for that. Yeah, I saw you. Remember our meeting in KLIA? Yes, I still remember you. Right. Okay. So things lah. Yeah, all right. Okay, we are almost menjawab all the question. And number 7, last question. Okay, bagaimanakah pihak custom menangani penyeludupan dadah di pintu masuk lapangan terbang oleh sindiket-sindiket dadah antarabangsa, terutamanya membabitkan penglibatan orang dalam? Tuan Zul Fadli. Tuan Zul, are you there? Puan Ain, do you want to jawab for this question? Her line is still bad. All right, never mind. We will call upon Puan Ain one day to our class, and maybe we'll have a great talk dalam class. All right. However, kita ni sedang ke penghujung discussion. Any other question to Dato Naran? Ladies and gentlemen, any other question to Dato Naran? Doctor, I agree with you what you said just now. I don't mind. I think Naran also won't mind. It is better that we come to the university after this COVID period is all over, when things are settled down. It's nothing meeting in person, interaction between ourselves. You know, you can have a student say, I won't charge you a single cent. I will come free. Don't worry. You don't have to pay for my hotel. You don't have to pay for my lodging. I will come. You want me a day? You want me for the whole day or 2 days? You just let me know. But I would prefer on a Saturday, or even on a Friday afternoon. I don't mind. We are prepared to interact with students in person. No problem. That's fantastic, Dato. That's fantastic. But are you willing to travel with me to Kuching, Sarawak? No problem. You let me know the time. I don't mind. All right. Okay. I've been to Sarawak so many times. My sister-in-law stays in Kuching. All right. That's fantastic. Yeah, I'm quite sure. No problem. You just tell me that. You tell me in advance. We can go. When the COVID is over and both of us get the vaccine, Dato. No, I got to bring Naran alone. Otherwise, you'll disturb me. Naran. All right. Okay. No worries. All right. Sure. Joking. Sebanyak 3 jam perbincangan tentang jenayah narkotik, keadilan dalam undang-undang, ya, bersama Datuk Naran dan Puan Naran. Apa yang kita dapat rumuskan di sini? Marilah kita sama-sama melihat
video ini. Miss Diana, technical section, kindly please apply this video. Alright, with that, coffee and chat, coffee is yours, chat is ours. I would like to recap. For once to live in this society, fear, responsibility and accountability is a must. Therefore, hukuman saman atau sebarang intervensi yang telah diwujudkan oleh pihak berkuasa, penjara, PDRM, custom or even peguam bela, undang-undang merupakan suatu intervensi untuk melahirkan masyarakat yang sihat dan bertanggungjawab. And I would like to take this platform to send my warmest regards and also thank you so much to Dato Naran and Puan Naran to be with us, and for all the participants I would like to say Dato Naran rejected the honorarium that we're going to present to him. Thank you so much, Dato, again. All right, so he would like to donate it back to UUM for a good program to be conducted like this in order to educate the society out there, especially during COVID-19. With that, signing off from you, Dr. Saralah Devi Mahendran from Psychology Department, and I'm giving back this platform to Puan Pengerusi Majlis. Thank you so much again, Dato. Thank you so much again, Puan Naran. We will meet you again in some other topic again. Yeah. Sure. Pengerusi Majlis, take over. Thank you to everybody. Thank you to everybody. Puan Pengerusi Majlis. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada panel atas forum yang telah disampaikan sebentar tadi. InsyaAllah segala ilmu yang telah disampaikan dapat sama-sama kita amalkan dan sampaikan kepada orang lain. Seterusnya, program penyampaian CJ Perhargaan secara virtual kepada panel jemputan diminta Cik Diana menayangkan video penyampaian CJ. Sedemikian. Dijemput Singh, anak lelaki asal Singh, dijemput Yang Dihormati Superintendent Nur Ain bin Zainuddin, seterusnya dijemput yang berbahagia Dr Saralah Dewi, Baginda Setia, terima kasih sekali lagi diucapkan kepada moderator dan panel jemputan kita. Majlis diteruskan lagi dengan sesi bergambar. Mohon semua hadirin membuka kamera untuk sesi bergambar.
Okay. Good. 1, 2, 3, smile. Second. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay, third. 1, 2, 3, smile. Okay. Okay. Dengan berakhirnya sesi bergambar itu tadi, maka berakhirlah program kita pada hari ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian, Tuan Puteri tersenyum-senyum melihat mempelai direnjis dipilih. Senyum-senyum, jangan tak senyum, sudah kita di penghujung majlis. Saya mewakili pihak majlis ingin mengucapkan ucapan rasa syukur dan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat di dalam menjayakan forum kita pada hari ini, sama ada secara langsung maupun tidak. Semoga kita semua akan beroleh keberkatan dari Allah SWT, setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih di atas kesudian semua untuk hadir memeriahkan program ini. Di kesempatan ini, saya ingin memohon ribuan kemaafan andai ada salah dan silap sepanjang mengacarakan majlis ini. Yang baik itu datangnya dari Allah, yang buruk itu datangnya dari kekhilafan kami. Pergi ke dusun memetik kelapa, kelapa muda si kelapa Bali. Jari disusun, maaf minta, panjang usia, bersua kembali. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much. Bye guys. Still see you again. Coffee and chat. The next hot topic going to be interesting. Keep in touch with me. Kalau PM kita kata hashtag kita jaga kita, coffee and chat, Dr Saralah would like to say hashtag kita sedar kita. Bye-bye. Thank you, everybody. Bye Dato. Bye Puan Naran. Bye everybody. See you guys. Bye-bye. Terima kasih semua. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Bye.